Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kembali dalam langsung daripada Parlimen bersama saya Indy Reza Rohadian. Hari ini hari yang terakhir untuk minggu yang keempat, mesyuarat ketiga penggal kedua Parlimen yang ke-14 hari Khamis. MQT akan mendahului intipati ataupun agenda persidangan Dewan Rakyat hari ini. Soalan pertama diajukan oleh ahli Parlimen Beluran kepada Menteri Kewangan yang ingin tahu mengenai laporan Bloomberg yang mengatakan mengenai Malaysia berkemungkinan akan dimasukkan semula dalam senarai negara yang memanipulasikan mata wang Amerika ke syarikat. Apakah kesannya kepada ekonomi negara dan langkah kerajaan untuk mengatasi isu berkenaan? Soalan kedua pula dibangkitkan oleh ahli Parlimen Kepala Batas kepada Menteri Luar Negeri mengenai apakah butir-butir perancangan kerajaan untuk membuka sebuah kedutaan Malaysia di Amman, Jordan. Adakah terdapat sebarang garis masa mengenai bilakah kedutaan ini akan dibuka dan mula beroperasi? Soalan ketiga dalam MQT pula diajukan oleh ahli Parlimen Segamat kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan mengenai selepas berjaya mendapat RM200 allowance khas untuk seluruh anggota JBPM ataupun Jabatan Bomba dan Penyelamat, apakah tindakan kementerian seterusnya bagi menjaga kebajikan keseluruhan anggota bomba sekaligus mengangkat martabat bomba selaras dengan institusi lain di negara ini? Baik, selesai MQT akan diteruskan pula dengan waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Antara yang dijangka akan diberikan tumpuan adalah soalan yang diajukan oleh ahli Parlimen Parit kepada Menteri Pertahanan mengenai tindakan yang telah diambil oleh kementerian terhadap individu-individu yang didapati menghina dan juga mempertikaikan tugas anggota tentera, dan apakah usaha yang dijalankan oleh kementerian bagi memberikan kesedaran kepada masyarakat Malaysia mengenai jasa dan juga pengorbanan angkatan tentera Malaysia. Soalan mengenai dasar otomotif nasional turut dibangkitkan dan dijangka akan diberi tumpuan hari ini. Itu soalan daripada Ahli Parlimen Iskandar Puntri kepada Menteri Perdagangan Antarabangsa dan juga Industri. Juga menarik perhatian hari ini adalah mengenai hukuman yang lebih berat terhadap mereka yang menghina, mempersenda atau memainkan isu-isu agama demi untuk kepentingan-kepentingan tertentu. Di mana Ahli Parlimen Kota Tinggi ingin tahu adakah kerajaan berhasrat untuk meminda sebarang akta ataupun peraturan dia ada mengenai hukuman tersebut. Itu nanti dijangka akan dijawab oleh Menteri Dalam Negeri ataupun Timbalan Menteri Dalam Negeri. Baik, antara perkara-perkara lain ataupun isu-isu lain yang akan dibangkitkan dalam waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan hari ini adalah soalan yang diajukan oleh Ahli Parlimen Jerantut kepada Menteri Pendidikan, ini mengenai PTPTN, mengenai jumlah sebenar dana yang diperlukan oleh PTPTN bagi membiayai pinjaman pendidikan pada setiap tahun dan jumlah pecahan dana yang disalurkan kepada pelajar di institusi pendidikan tinggi awam dan swasta. Berkisar tentang hal ekonomi, saya perlu kongsikan kepada anda sedikit intipati perbincangan ataupun apa yang dibangkitkan ketika sesi pertanyaan-pertanyaan jawab lisan semalam. Dewan dimaklumkan hutang langsung meningkat untuk membiayai defisit kewangan secara langsung tanpa kerajaan perlu menggunakan kaedah pembiayaan luar belanjawan untuk menyembunyikan hutang peragukan seperti yang diamalkan pentadbiran dahulu. Menteri Kewangan menjelaskan jaminan kerajaan juga meningkatkan disebabkan projek-projek mega yang telah dirancang oleh kerajaan terdahulu termasuk menanggung hutang syarikat 1MDB. Anda boleh ikuti kami di TV1 atau menerusi platform cara dalam talian seperti yang tertera di kaca TV anda. Kita terus ke Dewan Rakyat untuk mengikuti apakah jawapan daripada Timbalan Menteri dan juga Menteri yang berkaitan. Mengatakan mengenai laporan Bloomberg yang mengatakan mengenai Malaysia berkemungkinan akan dimasukkan semula dalam senarai negara yang memanipulasi mata wang Amerika Serikat, US Currency Manipulator Watchlist. Apakah kesannya kepada ekonomi negara dan langkah yang akan diambil oleh kerajaan untuk menanganinya? Sila Yang Berhormat Menteri Kewangan menjawab tempoh masa 3 minit. Terima kasih Dato' Sri Yang Pertua. Saya ingat ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Beluran yang mengemukakan soalan ini yang menunjukkan keprihatinan beliau terhadap perkembangan dalam bidang fiskal dan kewangan. Dan saya ingin menegaskan bahawa Malaysia hanya dimasukkan dalam currency manipulation watchlist dan tidak dilabel sebagai manipulator mata wang. Kemungkinan Malaysia dilabelkan sebagai manipulator mata wang adalah dianggap sebagai rendah kerana sesebuah negara perlu memenuhi 3 kriteria yang ditetapkan oleh Jabatan Perbendaharaan Amerika Syarikat untuk dilabelkan sedemikian sebagai manipulator mata wang. Malaysia hanya dianggap memenuhi dalam inverted comma memenuhi 2 daripada 3 kriteria, iaitu 1 nisbah lebihan akaun semasa imbangan pembayaran
daripada sekurang-kurangnya 2% daripada keluaran dalam negeri kasar untuk bulan Julai 2018 hingga bulan Jun 2019, iaitu pada tahap 3%. Dan kedua, lebihan dagangan dua hala dengan Amerika Syarikat melebihi $20 billion dan pada bulan pada tempoh masa bulan Julai 2018 hingga Jun 2019 dicatatkan sebanyak $25.7 billion. Malaysia tidak memenuhi kriteria ketiga, iaitu jumlah pembelian mata wang asing bersih sekurang-kurangnya 2% daripada KDNK oleh Bank Pusat. Kerana kita bukan atas net seller, net purchaser. So, bila kita memenuhi dua daripada tiga kriteria, itu telah dianggap bahawa harus dimasukkan dalam watchlist currency manipulation. Dan kemasukan Malaysia dalam currency manipulation watchlist pada bulan Mei 2019 adalah hasil daripada pelarasan penyesuaian semula secara mekanikal terhadap kriteria akaun semasa daripada 3% kepada 2% daripada KDNK oleh Jabatan Perbendaharaan Amerika Syarikat. Oleh yang demikian, Malaysia telah memenuhi dua daripada tiga kriteria, iaitu nisbah lebihan akaun semasa imbangan pembayaran daripada sekurang-kurangnya 2% daripada KDNK, kita mencatatkan 2.1% dan lebihan dagangan dua hala dengan Amerika Syarikat melebihi $20 billion dan kita mencatatkan 26.5 billion US dollar. Dan ini sebenarnya menunjukkan, Datuk Seri Yang Pertua, sesuatu pengiktirafan besar bahawa Malaysia dari segi prestasi ekonomi telah mencatatkan satu pencapaian yang boleh dianggap baik, sehingga dari segi sudut nisbah lebihan akaun semasa imbangan dan juga lebihan dagangan dua hala, iaitu kerana pencapaian positif ini dimasukkan dalam watchlist. Tapi saya ingin menjaminkan bahawa kita akan memastikan bahawa sekadar dalam watchlist, kalau boleh dikeluarkan dalam senarai ini, tapi bukan dengan memastikan kita punya prestasi kewangan jatuh menjunam, tapi tidak akan dilabelkan sebagai manipulator mata wang. Kerana Malaysia memang akur dengan semua peraturan yang ditetapkan dan kita tidak melanggari peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh WTO ataupun mana-mana standard PRN antarabangsa. Dan seperti yang saya sebut, pengiktirafan ke atas prestasi baik yang dicapai oleh Kerajaan Pakatan Harapan sekali lagi menunjukkan bahawa kita harus memastikan pembangunan yang mampan tanpa menjejaskan sistem global ekonomi multilateral yang telah pun diwujudkan selama ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri Kewangan. Sila saya jemput Yang Berhormat Beluran. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Saya pasti dan saya yakin bahawa Malaysia dalam keadaan ekonomi yang memuaskan, mempunyai surplus dengan US dan ada current account surplus of more than 2%. Dari satu sudut, kita lihat ini sebagai sesuatu yang menunjukkan keberangsangan ekonomi negara. Tetapi disebabkan ini, US melihat ini sebagai sesuatu yang boleh dijadikan sebagai alasan untuk mengadakan pelbagai tindakan terhadap Malaysia, umpamanya tarif dan sebagainya. Akan dijadikan ini sebagai alasan untuk mengenakan tarif seperti yang dilakukan oleh Amerika dengan negara lain sekarang ini. US is ekonomi US di bawah Trump is unpredictable. Jadi kemungkinan boleh berlaku di Vietnam dalam senarai list yang akan dikenakan tarif disebabkan oleh isu-isu keselamatan, dan Trump akan menggunakan pelbagai isu untuk mengenakan sekatan kepada Malaysia. Adakah Malaysia sebenarnya menggunakan currency devaluation sebagai strategi ekonomi, dan adakah Malaysia bersedia dalam ketidaktentuan dasar ekonomi Amerika di bawah Trump ini? Masih. Sila Menteri Kewangan, 1 minit. Terima kasih Yang Berhormat Beluran. Itu pun sesuatu yang memang diberikan keprihatinan dan perhatian serius oleh pihak kerajaan. Kerana sekatan-sekatan ekonomi yang mungkin
dilaksanakan oleh pihak Amerika Syarikat tentu membimbangkan negara Malaysia, memandangkan Amerika Syarikat adalah rakan perdagangan nombor tiga terbesar, dan sebarang sekatan bukan sahaja ada impak dari segi perdagangan tapi juga dalam aspek pelaburan. Dan memang diakui bahawa pelaburan FDI luar negeri yang masuk ke Malaysia yang terbesar untuk tahun ini adalah dari Amerika Syarikat. Dan apabila saya pergi ke Amerika Syarikat baru-baru ini, sebanyak 1.5 bilion US dollar pun telah mendapat komitmen daripada dua buah syarikat daripada Amerika Syarikat. Ini menunjukkan betapa minat mereka untuk masuk ke Malaysia. Tapi pada masa yang sama, sekiranya sekatan-sekatan dilaksanakan, maka ia tentu ada kesannya. Dan dalam aspek ini, pihak kerajaan akan senantiasa memastikan bahawa kita patuhi peraturan yang telah ditetapkan di bawah WTO. Masalah yang berlaku sekarang ialah bila kita lihat dasar baru ekonomi Amerika Syarikat seakan-akan tidak mahu mematuhi peraturan-peraturan yang mereka sendiri gubal ataupun kemukakan, sekarang mereka nak buat secara unilateral. Dan di sini negara Malaysia sekali lagi meminta Amerika Syarikat kalau boleh balik ke pangkal jalan, iaitu dengan menegakkan sistem multilateralism dalam perdagangan ataupun ekonomi, supaya janganlah ada konfrontasi menerusi sekatan-sekatan ekonomi dan tarif, tapi menerusi perbincangan, supaya kita janganlah lawan, kita menjadi kawan, supaya semua boleh dapat manfaat dan untung. Dan berkaitan dengan cadangan untuk buat currency devaluation, Malaysia tidak pernah membuat devaluation secara sengaja. Kita serahkan kepada kuasa-kuasa pasaran untuk menentukan nilai mata wang ringgit. Dan tentu kalau kita lihat trend dunia sekarang, ialah lebih cenderung untuk mahu nilai mata wang masing-masing menjadi lebih rendah, supaya mereka boleh memastikan ekspor mereka lebih murah dan lebih mudah untuk menceburi pasaran dunia. Dan apabila ada mana-mana negara yang terlibat dalam kegiatan sedemikian, maka mereka mungkin akan dilabelkan sebagai manipulator. Tapi untuk negara Malaysia, kita tidak berbuat demikian. Kita serah kepada kuasa pasaran kerana kita tahu kalau ringgit turun terlalu rendah, ada kesannya. Kesannya ialah dari segi inflasi akan naik. Tapi mujurlah untuk Malaysia. Sungguhpun kita dalam keadaan sedemikian, inflasi, kadar inflasi adalah masih terkawal, malah dianggap sebagai di antara paling rendah dalam sejarah ekonomi. Tahun ini tidak akan mencecah 1%. So di sini kita memang amat prihatin supaya tidak dengan sengaja menurunkan nilai mata wang ringgit, dan pada masa yang sama nak memastikan imported inflation atau kadar inflasi tidak pun hilang kawalannya dengan naik secara mendadak. So dalam keadaan sedemikian, bolehlah dikatakan keadaan terkawal sekarang. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Kuala Terengganu. Tak, Kementerian. Saya jemput untuk pertanyaan yang kedua daripada mana? Pengkalan Cepa. Tak pakai piyah ini nak tanya. Sila. Tak buka. Oh, okay. Mic tak buka. Mic. Terima kasih, Timbalan Speaker. 30 saat. Pada bulan Mei lalu di Nikkei Conference, Yang Berhormat Perdana Menteri telah mencadangkan supaya negara-negara Asia Timur memulakan mata wang baru bersandarkan kepada emas bagi aktiviti ekspor dan import bagi mengelakkan spekulasi. Adakah Malaysia mempunyai satu roadmap yang jelas berhubung perkara ini, dan adakah ia satu usaha bersama yang telah digarapkan bersama negara-negara Asia Timur? Sila, Menteri. 2 minit 30 saat. Show yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, ada banyak show-show yang beliau canangkan. Dan itu adalah berdasarkan keadaan ekonomi dan juga kewangan yang kurang stabil. Dan supaya kita mengukuhkan kedudukan, supaya negara-negara kecil tidak menghadapi
menghadapi masalah yang kurang menentu ini. Kerana keadaan tidak menentu menimbulkan banyak keresahan dan ini tentu menjejaskan keyakinan pelaburan dan perniagaan. Kita kena faham bahawa yang paling penting dalam ekonomi dan juga dari segi dari bidang perniagaan adalah keyakinan. Sekiranya tidak ada keyakinan, maka mereka tidak minat untuk membuat pelaburan. Dan apa yang berlaku di dunia sekarang, terlibat dalam kancah sekatan ataupun perang perdagangan dan juga dari segi dana modal juga pun ada kesan dan implikasinya. Itulah sebabnya bila kita buat cadangan, sungguhpun itu cadangan yang baik, tapi kerana Malaysia bukanlah sebuah negara besar, maka itu juga terpulang kepada negara-negara besar untuk melihat macam mana kita boleh stabilkan kedudukan. Dan perkara ini tentu akan diambil kira oleh pihak-pihak, tapi kita pun kena akui realiti bahawa pemimpin ekonomi sekarang adalah Amerika Syarikat dan juga negara-negara lain. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Datuk Timbalan. Saya penting boleh saya tanya satu. Sekarang saya tak satu. Yang Berhormat Kepala Batas untuk tanyaan kedua. Ya. Baik, terima kasih Tuan Yang Pertua. Belum tu saya nak mengalu-alukan kehadiran Kelab Kebajikan dan Sukan Lembaga Hasil dalam negeri Shah Alam. Soalan saya kepada Menteri Luar, saya mohon untuk dinyatakan apakah butir-butir perancangan kerajaan untuk membuka sebuah kedutaan Malaysia untuk Palestin yang bertempat di Amman, Jordan. Apakah terdapat sebarang garis masa bila kedutaan ini akan dibuka dan mula beroperasi? Sila Yang Berhormat Menteri Luar Negeri menjawab dalam tempoh masa 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Kepala Batas atas pertanyaan yang dikemukakan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, pada 25 Oktober 2019, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan keputusan Kerajaan Malaysia untuk membuka pejabat perwakilan diplomatik Malaysia ke Palestin bermastautin di Amman, Jordan. Keputusan tersebut diumumkan semasa sidang kemuncak Pergerakan Negara-Negara Berkecuali 6 di Baku, Azerbaijan. Keputusan ini adalah satu pendekatan yang munasabah dan bertepatan dengan pendirian Malaysia berhubung Palestin sejak dahulu lagi. Kementerian Luar telah memulakan usaha mengumpulkan maklumat penting bagi melaksanakan keputusan ini dan telah pun berhubung dengan Kementerian Luar Negeri Jordan mengenai selok-belok pembukaan pejabat, dan Palestin dan juga Jordan menyambut baik keputusan Malaysia ini. Kita sedang bekerjasama berbincang dengan pihak Jordan bagi mengenalpasti apakah proses yang perlu dilalui. Kita sedang mengenalpasti pejabat untuk dibuka kedutaan. Sebagaimana kita sedia maklum, memang kita ada kedutaan Malaysia di Jordan, di Amman, tetapi ini adalah kedutaan untuk Palestin walaupun bermastautinnya di Amman, Jordan. Kita memilih Amman memandangkan kita tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel. Ada banyak negara yang membuka perwakilan mereka di Ramallah, di Tebing Barat. Tetapi kalau kita membuka di Ramallah, kita harus berhubung dengan Israel secara rasmi bagi perkara-perkara logistik, pentadbiran dan urusan keluar masuk ke Ramallah. Jadi sudah tentu kita tidak akan berbuat demikian, dan kerana itu kita memilih untuk mengadakannya di Amman. Bagi garis masa, ini bergantung kepada sejauh mana dan secepat mana kita dapat menyelesaikan perkara-perkara yang saya sebutkan tadi. Tetapi kita memang ingin membukanya secepat mungkin. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sila soalan tambahan pertama, Kuala Batas. 30 saat. Terima kasih Tuan Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Saya secara peribadi, saya memang nak merakamkan ucapan tahniah kepada pihak Wisma Putra di bawah kepimpinan Yang Berhormat Menteri
dan juga pihak kerajaan kerana mengambil satu keputusan yang cukup bersejarah untuk membuka kedutaan bagi Palestin di Amman. Kerana ini adalah a long struggle dah melepasi 70 tahun. Walaupun kita memang ada kedutaan di Amman yang dahulunya pun memang accredited untuk Palestin, tapi dengan pembukaan kedutaan ini memberi satu pelambangan baru tentang komitmen kita. Cuma sebagaimana yang Yang Berhormat Menteri sebut tadi, memang ada lebih kurang 25 kedutaan yang dibuka di Ramallah. Saya pun melihat memang adalah satu benda yang agak sukar kerana Ramallah ni masih dianggap sebagai occupied territory. Tapi ada satu cara lagi kalau saya boleh pohon untuk kemukakan cadangan. Kenapa kita tidak lantik Honorary Council yang dipilih daripada kalangan rakyat Palestin yang mungkin mempunyai extensive network dengan Hamas, dengan Fatah dan juga mempunyai hubungan yang baik dengan Palestinian Authority, PA, dan mungkin juga dengan mempunyai status-status kedudukan yang baik. Ini benda dah berlaku sebab benda ni di Indonesia dah buat pelantikan pada 2016. Saya fikir kalau adalah Honorary Council yang sedemikian, saya rasa ia akan menjadikan usaha kita untuk menyalurkan bantuan itu akan jadi lebih mudah. Terima kasih. Sila Menteri, 2 minit 30 saat. Terima kasih. Saya anggap ini satu cadangan yang baik daripada Yang Berhormat Kepala Batas. Cuma ada dua perkara. Satu ialah sekiranya kita ingin membuka Honorary Council, ini tambahan kepada ada kedutaan yang bermastautin di Amman, Honorary Council kita juga harus mengambil kira pihak-pihak yang terdapat di kalangan rakyat Palestin itu. Ada sekurang-kurangnya dua pihak yang besar itu. Jadi kalau kita nak buka, kita harus buka dua. Dan kita tak boleh buka satu saja supaya menyantuni kedua-dua pihak itu. Yang keduanya, mungkin kalau yang itu, kita harus juga menunggu keputusan pilihan raya yang akan datang untuk melihat sejauh mana pilihan raya itu berlaku. Kita mendengar dengan penuh minat apabila Presiden Abbas menyebutkan yang beliau ingin supaya pilihan raya kali ini menjadi lebih inklusif dan wakil tetap PA di New York menyebutkan semasa mesyuarat contact group OIC dengan izin semasa di mesyuarat 6 yang mereka ada perbincangan yang melibatkan Fatah dan Hamas untuk memastikan pilihan raya kali ini berjalan dengan lebih tertib dan benar-benar inklusif. Tapi saya terima baik cadangan Kepala Batas. Terima kasih. Soalan tambahan yang kedua, saya jemput di sebelah sini. Sila Yang Berhormat Kapah. Terima kasih, Datuk Speaker. Menteri, meneliti daripada keperluan dan juga demand daripada dunia luar, adakah kementerian berhasrat untuk menubuhkan konsulat di Gaza? Sekurang-kurangnya kita dapat menyalurkan secara pantas segala bantuan ataupun pandangan kita kepada dunia di Gaza. Terima kasih, Datuk Speaker. Sila, Yang Menteri, 2 minit 30 saat. Terima kasih. Semangat tu. Ya. Dia ada kena-mengena dengan Kepala Batas tadi. Jadi, peringkat yang pertama, kita buka kedutaan yang bermastautin di Amman. Soal konsulat termasuklah soal konsul general itu perkara yang saya fikir wajar, tapi itu biarlah di fasa yang kedua. Dan sebab itu, dan kalau nak buka dia, kita kena, yalah, ini Malaysia ni negara kecil tetapi kita terkenal juga dengan diplomasi kita. Kita memahami politik dalaman di kalangan masyarakat Palestin. Kita harus menyantuninya dengan baik, dan kalau kita buka satu, kita kena buka dua-dua, sama ada namanya konsulat ataupun konsul general. Ini perkara yang boleh kita fikirkan. Saya terima baik cadangan yang cukup bersemangat itu. Hebat. Terima kasih. Tentu, saya mohon satu lagi soalan yang penting ini.
Mohon satu lagi. Saya satu saja lagi. Ingin teruskan kepada pertanyaan menteri yang Tuan-tuan, saya bukan apa. Saya fikir dewan ini perlu merakamkan tahniah kepada pendirian kerajaan berhubung dengan sikap mendirikan. Dan kalau boleh kita semua berdiri sebagai tanda sokongan di atas pendirian kerajaan membina penempatan ataupun sudi dalam isu ini. Semua sekali, saya harap sama kerajaan atau pembangkang bagi menyatakan sokongan atas pendirian kerajaan. Siapa yang tak bangun tak menyokong. Baik, dengan izin speaker. Baik, sila. Baik, sebentar. Terima kasih Yang Berhormat Kebangkitan. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Segamat untuk mengemukakan pertanyaan menteri yang ketiga. Terima kasih Tuan Speaker. Saya minta Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan menyatakan selepas berjaya mendapat RM200 allowance khas untuk seluruh anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, apakah tindakan kementerian seterusnya bagi menjaga kebajikan anggota bomba dan sekaligus mengangkat martabat bomba separas dengan institusi lain di negara ini? Sila Yang Berhormat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan jawab tempoh masa 3 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih Segamat di atas soalan dan Yang Dipertua. Segamat, alhamdulillah, terima kasih kerana keprihatinan Segamat terhadap kebajikan anggota bomba. Dan alhamdulillah dengan kelulusan lawan sebanyak RM200 telah meningkatkan lagi semangat anggota bomba seluruh negara, 14,600 anggota bomba seluruh negara. Walaupun mereka faham dalam keadaan ekonomi negara yang tidak begitu baik, tetapi kerajaan Pakatan Harapan mengutamakan untuk melepaskan, meluluskan critical allowance untuk pasukan bomba. Dan kita juga ucapkan terima kasih kepada Yang Dipertuan Agong yang turut prihatin tentang kebajikan anggota bomba dan turut menyuarakan tentang keperluan untuk meluluskan critical allowance ini kepada seluruh anggota bomba. Walaupun demikian, kita lihat bahawa tugas anggota bomba sekarang telah meluas kepada aspek-aspek kerja lain selagi yang fokus yang mereka lakukan adalah kebakaran, kebanjiran, banjir, kecemasan, aksiden, lemas dan sebagainya. Tapi kerja anggota bomba sekarang telah diperkembangkan sebagai seolah-olah social rescue team, yang mana kita lihat isu-isu seperti ular masuk rumah panggil bomba, orang tersepit dekat lift panggil bomba, kucing panjat pokok tak boleh turun panggil bomba, cincin jari tak boleh keluar panggil bomba, monyet bergaduh panggil bomba. So jadi ini adalah memang ini terjadi. So jadi bomba ni bila orang ada call aja dia akan pergi, sentiasa sedia berkhidmat. Jadi oleh kerana itu maka kita kena melihat pasukan bomba ini harus dinaikkan tarafnya seperti institusi yang lain seperti tentera dan juga polis. Jadi KPKT di bawah Jabatan Penyelamat Bomba kita sedang mengkaji merancang untuk meningkatkan satu badan itu Suruhanjaya Penjawatan Bomba, yang mana mereka akan bebas untuk membuat pelantikan dan bebas untuk membuat reshuffling, bebas untuk gantikan penjawatan dan bebas juga untuk menyerap anggota bomba bantuan untuk dijadikan anggota yang full time. Jadi ini ada perkara yang harus kita pertimbangkan kerana melihatkan bahawa kerja bomba ini meliputi sebagainya lah. Jadi ini di antara usaha KPKT yang ingin meningkatkan taraf kedudukan anggota bomba dalam negara. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sila Segamat. Soalan tambahan pertama 30 saat. Terima kasih jawapan Menteri atas jawapan yang baik dan idea yang baik. Soalan tambahan saya, grade dan jawatan adalah garis pengukur kepada seniority seseorang penjawat awam di dalam perkhidmatan. Satu perkara yang nyata adalah grade-grade pegawai kanan bomba dan pengarah negeri bomba adalah rendah dibandingkan dengan institusi-institusi yang lain. Apakah pandangan Menteri bahawa sudah tiba masanya untuk Ketua Setiausaha Negara ataupun Jabatan Perkhidmatan Awam dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam untuk mengkaji semula grade-grade ini? Sila, Menteri.
Sekamat, terima kasih di atas soalan tambahan. Seperti saya sebut tadi, kemungkinan untuk penubuhan satu suruhanjaya perjawatan bomba adalah wajar untuk melihatkan perkara-perkara yang disebutkan oleh Sekamat. Seperti kerja-kerja khusus, kerja-kerja kepakaran, kerja-kerja kemahiran, seperti bahagian forensik yang perlu diberikan allowance khas, kerja-kerja yang memberikan risiko yang tinggi. Dan jabatan bomba ini juga mahir dari segi memberikan khidmat untuk mengesan bahan-bahan kimia, hazmat team, hazard material team. So, jadi ini adalah khusus pengkhususan yang kerja-kerja khusus yang dilaksanakan oleh anggota bomba yang perlu diberikan allowance khas dan juga termasuk insentif-insentif shift yang mana mereka kena bertugas 24 jam. Dan juga saya juga dalam kajian juga untuk meningkatkan juga allowance untuk bomba bantuan yang juga mereka selalu standby untuk berkhidmat dan bersedia untuk menjalankan tugas di mana-mana saja di bila masa saja. Jadi ini yang insya-Allah kita akan usahakan agar mereka lebih bersemangat bertepatan dengan kerja yang mereka laksanakan dan juga agar maruah mereka ataupun mereka akan rasa bangga untuk itu bomba sekiranya kita dapat menyelaraskan kedudukan institusi bomba ini sama seperti polis dan juga dengan tentera. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan Yang Berhormat Speaker. Saya jemput Yang Berhormat Parik Sulung. Terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Speaker. Kita tahu Yang Berhormat Menteri bahawa bomba adalah pejabat awam yang menghadapi pelbagai cabaran setiap hari. Jadinya soalan tambahan saya adalah mengenai apakah status terkini mengenai arwah adib kerana ianya adalah satu kes yang berkepentingan umum dan rakyat masih tertanya-tanya mengenai kes mengenai status yang seolah-olah tiada penghujungnya. Jadinya pada kami keadilan mestilah diberikan kepada arwah adib. Terima kasih. Terima kasih Pak Sulung. Sila Menteri, dua minit 30. Parik Sulung, memang seluruh negara rasa keprihatinan dan kesedihan bila disebut tentang adib. Saya sendiri masih rasa sebab bila saya mengingatkan peristiwa kematian adib. Ketika ini seperti yang dimaklumkan, alhamdulillah KPKT mampu ketika itu untuk mengangkat kes itu kepada tahap untuk mengadakan inquest. Jadi dengan adanya inquest tempoh hari, makanya dapat mengumpulkan maklumat-maklumat dan membuat satu keputusan yang baru. Jadi alhamdulillah kerana telah membuat keputusan bahawa kes adib itu adalah kes kriminal dan harus tindakan seterusnya harus diambil oleh pihak polis. Jadi kes kematian arwah adib ini di bawah pengelolaan Jabatan PDRM untuk meneruskan untuk siasatan selanjutnya. Jadi dengan siasatan selanjutnya kemungkinan kita akan dapat mengenal pasti siapakah mereka yang telah mengakibatkan kemalangan dan kematian arwah adib. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Hal yang berhormat, sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri pada hari ini. Terima kasih Yang Berhormat. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya persilakan Tuan Nik Nazmi bin Nik Ahmad Setiawangsa. Soalan nombor satu. Sila Menteri Pendidikan atau Timbalannya menjawab. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM ingin memaklumkan bahawa bagi memastikan pembelajaran dan pengajaran di dalam kelas berlangsung dengan baik, KPM sememangnya telah melaksanakan pengambilan guru ganti iaitu guru yang dibayar gaji hari yang ditempatkan di suatu sekolah atas dasar keperluan semasa bagi mengisi kekosongan sementara guru tetap disebabkan cuti bersalin, cuti sakit yang panjang, cuti haji berkhusus atau lain-lain hal yang dibenarkan. Pengambilan guru ganti dibuat berdasarkan perkeliling perkhidmatan bilangan 3 tahun 2011 dasar dan prosedur pengambilan pekerja sambilan harian. Bagi meningkatkan kecakapan KPM dalam pengurusan guru ganti, KPM telah mengadakan unjuran pengambilan guru ganti. Pada tahun 2019, unjuran pengambilan guru ganti adalah seramai 21,656 orang.
peruntukan guru ganti bagi tahun 2019 adalah sebanyak ringgit Malaysia 48,083,180 ringgit. Peruntukan ini meningkat sebanyak 17.6% berbanding tahun 2018, iaitu sebanyak ringgit Malaysia 40,895,953 ringgit. Namun jika terdapat sebarang keperluan tambahan terhadap peruntukan tersebut, ia akan diberi pertimbangan sewajarnya tertakluk kepada kedudukan kewangan kementerian. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Setiawangsa, soalan tambahan pertama. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri atas jawapan tersebut, dan saya ucapkan tahniah kerana ada peningkatan untuk peruntukan guru ganti, kerana masalah ini adalah sangat serius. Sebelum ini misalnya di Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, Kuala Lumpur, di mana kawasan saya berada, 60 buah sekolah hanya RM20,000 setahun untuk peruntukan guru ganti. Jadi adakah kerajaan melihat bahawa selain daripada skim guru ganti ini, tetapi skim-skim lain seperti guru sandaran dan juga guru interim dapat diperkasakan untuk memastikan masalah kekurangan guru dapat diatasi? Sila, Tuan Menteri, 1 minit. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat atas soalan tambahan tersebut. Memang peruntukan untuk guru ganti memang semakin meningkat kalau kita berbanding dengan peruntukan yang disediakan untuk tahun 2018, iaitu 2017, iaitu hanya 18 juta ringgit. Pada tahun ini kita dapat 48 juta ringgit. Jadi ini memang merupakan satu peningkatan yang besar. Tetapi kita masih menghadapi masalah kekurangan guru, iaitu kerana ada mismatch di antara kekosongan yang sedia ada berbanding dengan keluaran daripada IPGN setiap tahun. Kalau saya boleh membagi contoh, seperti sekarang kalau di sekolah kebangsaan, keperluan yang kita ataupun kekosongan yang kita sedia ada melebihi 6,000. Tetapi keluaran daripada IPGM hanyalah 1,676 yang akan ditempatkan di sekolah dalam bulan November yang akan datang ini. Jadi untuk mengatasi masalah ini, kita telah ambil satu inisiatif di mana kita berhasrat untuk melantik guru interim pada Februari yang akan datang. Dan jumlah yang kita sasarkan adalah lebih kurang 3,000 orang guru tarif untuk kumpulan SK dan juga 800 orang untuk HKC. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Menteri, soalan tambahan satu. Ya, soalan Kubang tambahan Krian. Saya jemput Yang Berhormat Kubang Krian. Terima kasih. Ketua, saya ingin dapat penjelasan. Pada bulan Januari 2019, Menteri ada mencadangkan supaya suatu sistem pengkeranian diwujudkan di sekolah supaya mengurangkan beban guru-guru terhadap tugas-tugas pengkeranian. Saya ingin dapat penjelasan sejauh mana rancangan sebut dapat dijalankan, sebab saya masih lagi dapat aduan daripada guru-guru yang mereka terpaksa masukkan data tukar-tukar perkeranian yang terpaksa dibuat sampai sekarang. Mohon penjelasan. Sila, Timbalan Menteri, 1 minit. Terima kasih atas soalan tambahan tersebut. Setakat ini kita tak ada satu keputusan mutamat tentanglah pelantikan yang disebut tadi, tetapi kita memang dalam proses untuklah membuat kajian bagaimana kita boleh meringankan beban guru. Setakat ini pendekatan interim telah dilaksanakan dan kita harap bahawa tak lama lagi kita boleh mewujudkan satu penyelesaian dalam tempoh masa panjang untuk mengatasi isu tersebut. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Pertanyaan yang kedua saya jemput Yang Berhormat Datuk Muhammad Nizar Haji Zakaria Parit. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya nak tujukan khas kepada pesara dan juga kepada anggota kita yang bertugas. Oh tentera, jasamu dikenang, budimu tak terbilang, semangatmu dijulang, kepewiraanmu senantiasa gemilang. Jasa prajurit memang tidak dilupakan. Jasamu mewangi hingga ke mati. Siap siaga demi agama dan negara dipertahankan. Kaulah pewira rakyat dan negara sejati. Soalan saya nombor 2. Sila Menteri Pertahanan jawab. Terima kasih. 3 minit. Yang dipertua, saya ambil sajak itu sebagai daripada ucapan saya juga. Saya akan jawab bersama dengan Yang Berhormat Mersing.
Kementerian Pertahanan dan Angkatan Tentera Malaysia memandang serius tindakan pihak tertentu yang bersifat menghina dan mempertikai tugas Angkatan Tentera Malaysia. Sebagai reaksi terhadap penghinaan yang dilakukan, kepimpinan tertinggi Kementerian dan ATM turut membuat penegasan sama ada secara rasmi atau peribadi melalui pelbagai medium komunikasi dengan mengutuk tindakan pihak-pihak tersebut di samping memberi amaran agar menghentikan tindakan tersebut. Penegasan rasmi ini telah dinyatakan oleh Kementerian melalui ucapan saya pada Perhimpunan Kementerian Pertahanan dan Kempen Kibar Jalur Gemilang sempena sambutan Bulan Kemerdekaan 2019 pada 16 Ogos 2019 yang lalu. Dalam usaha memberi kesedaran kepada masyarakat, Kementerian sentiasa mewawarkan serta menonjolkan peranan, tugas dan kesiagaan Angkatan Tentera dalam menjalankan tanggungjawab untuk menjaga keselamatan negara dan kedaulatan negara. Di samping itu juga, Kementerian Pertahanan dan ATM turut memaksimalkan platform sambutan Hari Kebangsaan, Hari Malaysia, Hari Pahlawan. Misalnya, kesedaran rakyat kita nampak telah mulai timbul kebelakangan ini. Bila kita lancar tabung kutipan Hari Pahlawan, kita mencapai kutipan rekod hampir 10 juta yang tak pernah dicapai sebelum ini, dan itu belum masuk lagi bantuan kerajaan yang sedang kita pohon. Selama ini yang paling tinggi tahun lepas ialah berjumlah lebih 7 juta tapi 5 juta daripada kerajaan. Kali ini hampir 10 juta daripada orang ramai, termasuklah penderma yang paling tinggi, mereka yang tidak langsung berniaga dengan MINDEF. Artinya kesedaran awam telah mulai timbul. Kementerian Pertahanan juga pada masa kini dalam proses akhir penyediaan kertas putih di mana kita akan lihat bakal menggariskan peranan yang boleh dimainkan oleh segenap lapisan masyarakat. Soal keselamatan bukan soal political party. Sebab itulah dalam penganugerahan pingat jasa Malaysia yang akan diadakan di Kelantan pada 3 November nanti, kami juga turut menjemput semua exco kerajaan di Kelantan untuk hadir bersama untuk kita dalam upacara menganugerahkan pingat jasa Malaysia kepada tentera kita yang berjuang di zaman komunis dan di zaman darurat. Oleh itu, kita akan terus menggunakan saluran yang ada untuk menaikkan semula imej Angkatan Tentera Malaysia ini. Saya sendiri telah pergi ke RTM, TV3 dan beberapa rancangan TV yang lain untuk mempromot dan meletakkan Angkatan Tentera ini perlu dihormati di atas jasa mereka mempertahankan keamanan dan kedaulatan negara Malaysia. Terima kasih, Menteri. Soalan tambahan pertama, Farid. Terima kasih, Menteri. Memang kerajaan perlu bertegas jika sekiranya ada bentuk-bentuk penghinaan yang dilakukan kepada anggota tentera kita, baik pesara maupun mereka yang sedang bertugas, kerana mereka telah pun menjaga keamanan di dalam negara kita. Saya nak tanya dengan Menteri, PLKN telah pun dimansuhkan oleh kerajaan. Apakah inisiatif lain yang akan dilaksanakan dan apakah usaha kementerian bagi merakyatkan tentera dan merapatkan jurang antara masyarakat selain daripada program sambutan Hari Tentera ataupun Hari Terbuka, dan adakah kerajaan bercadang lagi untuk mengkaji bagi pencen khususnya kepada pesara-pesara yang 90-an ataupun 2000 kerana kos sara hidup yang semakin meningkat hari ini. Terima kasih. Sila Menteri, satu minit. Memang masalah pencen ini dihadapi oleh semua kementerian, iaitu mereka yang berpencen selepas daripada sebelum 2004. Memang kita juga ahli parlimen yang pencen sebelum 2004 dengan selepas 2004, perbezaannya begitu ketara sekali. Begitu juga jabatan-jabatan yang lain. Pihak kementerian sedang berusaha bersama dengan JPA untuk melihat perkara ini secara serius, kerana rungutan secara umumnya mereka yang menerima pencen sebelum 2004 kadangkala dia berpangkat tinggi dalam tentera, tapi yang berpencen kemudiannya hampir sama dengan mereka yang berpangkat tinggi. Dan usaha-usaha jurang itu sedang dibuat dan pengejasan dibuat setahun lebih kurang 2% supaya tidaklah begitu ketara nilai yang mereka terima di akhirnya. Begitu juga kita sedang berusaha supaya mereka yang dapat PJM ini, tahun ini dapat 500 one-off, kita cuba
pada tahun hadapan kalau ada tambahan daripada pendapatan negara bertambah, supaya mereka juga diberi ganjaran yang sewajarnya dalam bentuk pencen pada masa akan datang. Usaha diteruskan dari masa ke semasa. Terima kasih, Menteri. Saya jemput Yang Berhormat Ledang. Soalan tambahan yang kedua, 30 saat. Terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Dipertua. Saya dan kami dan semua, saya rasa kerajaan amat prihatin tentang imej dan juga kebajikan kepada anggota tentera. Cuma dari segi soalan saya, Mewak Menteri, adalah apakah penyalahgunaan Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT itu tidak dianggap sebagai juga menghina dan mencemarkan imej tentera? Terima kasih. Terima kasih, Ledang. Terima kasih. Ya, kita sedang mengambil tindakan memperbetulkan keadaan, dan saya anggap blame game ini hanya setakat tahun ini. Sebab kita dah perbaiki dan sebagainya, dan tahun depan orang akan melihat bahawa kita yang menguruskan kesemuanya. Segala penyelewengan sekarang ini, misalnya di Kementerian Pertahanan telah ditubuh jawatan kuasa khas yang diketuai oleh Tan Sri Amrin Buang, dan telah siap laporan dan membuat recommendation kepada Kementerian Pertahanan, termasuk laporan-laporan kepada SPRM terhadap penyelewengan dan penyalahgunaan wang. Dan ini terus diusahakan supaya angkatan tentera kita dilihat, sebab mereka yang melakukan penyelewengan itu, mereka bukan yang bertugas panjang masa, tapi orang-orang yang bertanggungjawab, terutamanya misalnya dalam lem swap disebut oleh Tan Sri Amrin Buang, kehendak politik mengatasi kehendak keselamatan. Maka ini yang secara detail yang dibuat oleh jawatan kuasa itu, dan kita sedang bertindak dan membetulkan keadaan itu supaya kementerian ini menjadi hebat pada masa yang akan datang. Terima kasih, Menteri. Pertanyaan jawab lisan seterusnya saya jemput Yang Berhormat Tuan Lim Kit Siang Iskandar Puteri. Terima kasih, Tuan Putera. Selepas itu kita menyambut, memerlukan pelawat-pelawat kita, pelajar-pelajar daripada Maktab Mahmud Bandar Baru dan College Vocational Kangga. Soalan ketiga. Sila Menteri Perdagangan, Tembangsa, Industri atau Timbalan yang menjawab. 3 minit. Terima kasih atas soalan yang dibangkitkan oleh Iskandar Puteri mengenai status terkini Dasar Automotive Nasional ataupun National Automotive Policy, dengan izin. Tuan Yang Dipertua, sejajar dengan arus perubahan industri otomotif global, kajian semula NEP adalah perlu bagi memastikan industri otomotif tempatan terus kekal berdaya saing selaras dengan perkembangan teknologi masa hadapan dalam sektor otomotif dan juga mobiliti. Kajian semula Dasar Otomotif Nasional ataupun National Automotive Policy 2014 yang dimulakan sejak Februari tahun 2018 bertujuan untuk menambah baik NEP sedia ada dengan memperkenalkan elemen-elemen teknologi baru selaras dengan perkembangan teknologi masa hadapan seperti Next Generation Vehicle ataupun NXGV, Mobility as a Service, MaaS, dan juga Industrial Revolution 4.0, dengan izin. Kajian semula ini turut memberi fokus kepada pembangunan industri otomotif tempatan seperti pembangunan syarikat-syarikat tempatan ataupun Local Vendor Development Program, aktiviti penyelidikan dan pembangunan dari segi R&D, peningkatan ekspor termasuk mengambil kira cadangan projek kereta nasional baru. Secara kesimpulannya, kajian semula NEP digubal bagi meneruskan pembangunan sektor otomotif tempatan dan keseluruhan ekosistemnya. Usaha-usaha yang khusus diberi penekanan bagi menggalakkan pembangunan teknologi NXGV, MaaS dan juga IR 4.0 dalam sektor otomotif tempatan supaya Malaysia tidak ketinggalan dalam memasarkan produk-produk otomotif di ke peringkat antarabangsa. Tuan Yang Dipertua, dalam melaksanakan kajian semula NEP, pandangan dan input daripada industri tempatan, kementerian, agensi kerajaan dan juga stakeholder yang lain berkaitan telah diambil kira bagi memastikan cadangan-cadangan yang dikemukakan dapat memberi manfaat sepenuhnya kepada industri otomotif. Secara keseluruhan, kajian semula NEP menerima maklum balas yang positif daripada pihak berkepentingan. Langkah-langkah yang diperkenalkan di bawah kajian semula NEP akan dibangunkan
secara bersama melalui konsultasi berterusan ataupun ongoing consultation. Kajian semula NEP kini berada di peringkat akhir di mana sesi konsultasi dengan kesemua pihak berkepentingan termasuk pihak industri telah selesai dilaksanakan, di mana kita telah melibatkan konsultasi dengan 15 syarikat pengeluar kenderaan, vendor dan juga syarikat lepasan jualan ataupun after sales service, dan juga 19 kementerian dan agensi telah dirujuk dalam semakan dasar ini. Pembentangan kepada jemaah menteri akan dilaksanakan dalam masa terdekat. NEP dijangka akan diumumkan pada akhir tahun ini juga. Terima kasih. Terima kasih Jemaah Menteri. Iskandar Putri, soalan tambahan ya, pertama. Soalan tambahan. Adakah dasar baru ini akan meliputi polisi baru untuk kenderaan lama yang biasa dikategorikan sebagai ELV seperti yang dirancang dalam dasar-dasar sebelum ini? Sila Jemaah Menteri, satu minit. Terima kasih atas soalan tambahan yang dikemukakan. Dalam NEP Review 2019, tidak ada apa-apa polisi yang akan dibentangkan untuk end of life vehicle yang disebut tadi oleh Yang Berhormat Iskandar Puteri. Oleh kerana suasana di Malaysia tidak begitu sesuai untuk memperkenalkan polisi end of life ini, oleh kerana ada tempat saya rasa yang boleh dikatakan adalah luar bandar di Sabah, Sarawak dan juga di negeri-negeri lain di mana masih perlu kereta yang lama yang misalnya lebih daripada 10 tahun. Apa yang kita nak buat dalam pihak MITI ialah untuk memperkenalkan polisi untuk menambah baik roadworthiness dengan izin supaya kereta lama juga boleh dipandu dengan selamat dan di jalan raya kita semua boleh selamat bersama. Terima kasih. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Mas. Saya jemput Presiden Sila Yang Berhormat Rembau, 30 saat. Terima kasih, Timbalan Tua. Timbalan Menteri, untuk NAP baru ini, terutamanya next gen vehicle dan sebagainya, soalan asas dia adalah fokus NAP. Adakah kita akan memberi fokus kepada pembinaan kereta nasional dalam next gen vehicle ataupun kita buka secara terbuka kepada syarikat-syarikat antarabangsa seperti mana Thailand buat dahulu. Mereka tidak ada kereta nasional tetapi mereka ada industri otomotif kelas dunia. So itu adalah soalan asas, fundamental question. Yang kedua, Yang Dipertua, sebelum kita sebut tentang next gen vehicle, kita sebut tentang EEV, energy efficient vehicle. Sekarang ini pun tidak ada ekosistem yang cukup. Apakah NAP baru ini akan menangani masalah ekosistem? Tidak ada charging station, vendor yang tidak mencukupi untuk memberi komponen kepada EEV. Dan ini membantutkan perkembangan energy efficient vehicle di Malaysia. Terima kasih. Sila, Tuan Menteri. Satu minit. Terima kasih. Saya nak ucapkan tahniah kepada Rembau atas kejayaan untuk menghabiskan Ironman di Langkawi, 70.5 km. Jadi tahniah. Untuk menjawab soalan yang dikemukakan oleh Rembau tadi, ada dua bahagian. Sebagai klasifikasi ataupun definition next generation vehicle, saya berikan kepada Yang Berhormat Rembau. NXGV diklasifikasikan sebagai kenderaan yang memenuhi klasifikasi takrifan EEV dan ditambah dengan aplikasi intelligent mobility yang membolehkan kenderaan menjadi lebih pintar dan cekap. Teknologi kenderaan NXGV diklasifikasikan berdasarkan 5 tahap autonomous ataupun automated and connected vehicle. Jadi apa yang Berhormat perlu tahu ialah dari segi EEV kita nak mempertingkatkan lagi standard, dan jikalau ada mana-mana syarikat termasuk syarikat yang sedang mengusahakan projek kereta nasional ketiga, kita memang terbuka membuka ruang ini kepada semua yang nak melibatkan diri. Untuk isu ekosistem, saya rasa itu adalah isu yang penting. Selepas NEP review ini telah diumumkan, kita akan membuat roadmap untuk isu-isu berkenaan dengan kementerian yang lain seperti MESTEC dan sebagainya supaya ekosistem untuk NXGV ini boleh diperkembangkan dan juga dinaik taraf dan juga bertambah. Terima kasih. Boleh minta terima kasih, satu tambahan. Terima kasih, Tuan Menteri. Boleh minta. Saya ingin teruskan kepada pertanyaan seterusnya. Kinabatangan izin uzur tidak ada dalam dewan. Saya melangkau ke
Pertanyaan jawab lisan seterusnya, Puan Norita binti Sual Tenom. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor 5. Silakan Menteri Pendidikan atau Timbalan menjawab. 3 minit. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Pendidikan Malaysia sedar akan kewujudan sebilangan sekolah yang tidak mempunyai sijil siap dan pematuhan CCC ataupun sijil layak menduduki CF. Kebanyakan sekolah yang tiada CCC ataupun CF dibina pada tahun-tahun 50-an hingga 90-an. Perlu dijelaskan bahawa isu ini wujud disebabkan oleh urusan pembinaan sekolah pada ketika itu adalah berdasarkan kepada keperluan masyarakat setempat tanpa mengambil kira hal-hal berkaitan seperti pemilikan tanah, sama ada tanah berkenaan adalah milikan kerajaan, milik persendirian, milik dadang, ladang atau sebagainya. Tambahan pula, pada masa tersebut sijil layak menduduki bangunan daripada pihak berkuasa tempatan PBT belum diwajibkan lagi. Perlu dimaklumkan di sini bahawa ketiadaan CCC ataupun CF bukanlah bermaksud sesebuah institusi pendidikan itu tidak selamat. Terdapat sebahagiannya disebabkan oleh kriteria ataupun syarat yang dikenakan pihak berkuasa tempatan seperti pembinaan atau penlebaran jalan, pemasangan lampu jalan atau lampu isyarat, pembinaan jejantas atau flyover dengan izin, isu penyerahan tanah atau pemilikan tanah, isu kompaun yang belum dijelaskan kepada PBT dan pelbagai lagi. Bagi memenuhi syarat-syarat ini, adakalanya memerlukan kos tambahan yang tinggi, sedangkan institusi pendidikan telah siap dan lama beroperasi dan syarat seperti pembinaan yang dikenhadapi pula berada di luar kawasan institusi pendidikan. Syarat dan tuntutan yang dibuat oleh PBT pula berbeza antara satu sama lain dan berbeza mengikut negeri. Kementerian mengakui kerajaan tempatan adalah di bawah bidang kuasa negeri seperti senarai negeri yang termaktub dalam perlembagaan. Sebagai permulaan bagi menyelesaikan isu ini, KPM telah menghubungi 9 orang Esko ataupun Menteri Pendidikan Negeri secara rasmi bagi membantu KPM mendapat pertimbangan khas untuk memansuh atau mengurangkan kompau, syarat tanah dan lain-lain yang boleh mengakibatkan kos yang tinggi kepada kerajaan persekutuan. Melalui pemansuhan atau pengurangan kompau atau syarat ini, sebarang perjimatan akan dapat disarukan kepada projek pembangunan pendidikan yang sedang dilaksanakan sekarang. Bagi tujuan ini, KPM telah menubuhkan satu task force untuk memutihkan projek-projek tersebut yang tidak mempunyai CCC ataupun CF dengan bantuan daripada PBT dan kerajaan negeri agar projek institusi pendidikan yang telah lama dibina dan beroperasi dapat diberikan pertimbangan khas supaya kesukaran mendapat CCC atau CF dapat diatasi. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Malam Menteri. Soalan ya. Tambahan yang pertama. Sila, Tenung. Terima kasih Datuk Speaker dan terima kasih atas jawapan yang diberikan oleh Menteri. Saya bangkitkan soalan ini sebab saya tahu bukan di kawasan saya saja menghadapi masalah ketiadaan CF dan CCC ini tapi di seluruh negara. Dan soalan tambahan saya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah langkah-langkah ataupun kriteria yang diambil oleh kementerian ini akan cover sekolah-sekolah seperti sekolah swasta dan sekolah-sekolah agama? Sila, Timbalan Menteri, 1 minit. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat. Pada awal tahun ini, bilangan bangunan sekolah yang tak ada CCC ataupun CF adalah sebanyak 429 buah bangunan. Tetapi setakat 30 Oktober 2019, kita mampu selesai 135 kes dan setakat ini baki semasa adalah sebanyak 294 kes. Tetapi tentang soalan tentang sekolah swasta, itu sebenarnya pihak kementerian hanya membagi lesen untuk mereka beroperasi. Lesen itu adalah secara sementara dan selepas itu pemegang lesen itu perlu pergi ke PBT supaya PBT akan menetapkan syarat bahawa mereka hanya boleh beroperasi di tempat di bangunan yang mempunyai CCC dan CF. Dan sampailah masa tu, hanyalah KPM akanlah memberi
pendaftaran sepenuhnya kepada sekolah swasta tersebut. Jadi ini adalah cara kita untuk memastikan sekolah swasta juga akan beroperasi di tempat yang selamat dan juga mempunyai CCC ataupun CF. Terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri. Soalan tambahan kedua, saya jemput Yang Berhormat Pontian. Terima kasih. 254 sekolah tanpa CF itu, adakah berlaku insiden yang tidak diingini? Jika berlaku, berapa jumlah? Apa contoh-contoh? Tadi disebut bahawa sekolah tahun 50-an misalnya. Saya kira ini kriteria sekolah daif. Bajet 2020 hanya memperuntukkan 783 juta. Bajet 2018 era kami 1 bilion Sabah, 1 bilion Sarawak, 500 juta Semenanjung, 2.5 bilion ringgit. Dan adakah bajet 2.5 bilion ini sudah habis atau diguna untuk tujuan lain? Berapa sekolah yang selesai dibaiki termasuk sekolah tanpa CF? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Terima kasih Datuk Speaker. Sebab bangunan itu tak ada CF ataupun CCC, saya rasa saya telah jawab dalam jawapan pokok saya. Jadi saya di sini tak mahu ulang, tetapi untuk memastikan bahawa projek-projek baharu mestilah bangunan itu akan dapat CCC dan CF, kita akan memastikan kita telah tetapkan beberapa kriteria sepertilah tapak ataupun tanah cadangan perlu berstatus tanah persekutuan tanah pesuruhjaya Tanah Persekutuan PTP, dan sekiranya masih berstatus tanah kerajaan negeri, surat kebenaran masuk tapak dari Jabatan Tanah dan Ukur JTU perlu dikemukakan kepada kementerian. Selain itu, tanah cadangan pembinaan perlu bebas dari beban tapak, dan ketiga, keluasan tapak mencukupi, dan juga keempat, menyediakan justifikasi perlu keperluan pembinaan yang kukuh. Tentang sekolah, isu-isu sekolah daif, saya rasa itu di luar skop daripada jawapan ini, dan banyak kali saya sudah jawab. Saya minta bolehlah bagi jawapan bertulis tentang butiran-butiran berapa sekolah yang telah siap dan berapa sekolah yang masih dalam proses pembinaan semula. Terima kasih. Soalan tambahan, boleh bergambar dengan Timbalan Menteri tak? Di pejabat. Untuk pertanyaan jawab lisan, saya jemput Yang Berhormat Datuk Halimah binti Saddiq Kota Tinggi. Muhammad Saddiq, Datuk Yang Di-Pertua. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua. Soalan nombor 6. Sila, Menteri Dalam Negeri atau Timbalan menjawab 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Kota Tinggi atas soalan yang telah diberikan. Walau bagaimanapun, izinkan saya untuk menjawab soalan ini secara bersekali dengan dua soalan lain yang turut membincangkan isu yang sama, iaitu berkenaan dengan penghinaan isu-isu agama. Oleh Yang Berhormat Sembrong bertarikh 31 Oktober 2019 dan Yang Berhormat Dungun bertarikh 6 November 2019. Tuan Yang Di-Pertua, ketenteraman awam sentiasa menjadi keutamaan Kementerian Dalam Negeri bagi memastikan keamanan di dalam negara terpelihara. Sungguhpun begitu, masih wujud anasir-anasir dalam kalangan masyarakat yang mahu menggugat ketenteraman awam, terutama membabitkan perkara-perkara berkaitan agama, bangsa dan institusi diraja atau 3R dengan izin religion, race and royal. Dalam hal ini, kerajaan tidak akan berkompromi. Saya ulang sekali lagi, kerajaan tidak akan berkompromi terhadap mana-mana pihak yang membangkitkan isu sensitif, khususnya menerusi penyebaran maklumat yang boleh menjejaskan keharmonian kaum dan agama di negara ini. Perbuatan tersebut juga tidak dibendung boleh mengganggu ketenteraman dan juga keharmonian yang dinikmati oleh rakyat Malaysia selama ini. Kementerian ini melalui penguatkuasaan polis akan mengambil tindakan segera dengan membuat tangkapan dan pendakwaan terhadap sebarang perlakuan tersebut. Pada masa ini, Kementerian masih menjalankan kajian lanjut berhubung pemansuhan Akta Hasutan tahun 1948. Kementerian berpendirian bahawa kesalahan-kesalahan yang berkaitan dengan perlindungan institusi diraja, kaum dan agama perlu terus dikekalkan dengan memindahkannya ke dalam undang-undang lain sedia ada seperti kanun keseksaan ataupun diwujudkan undang-undang baru sekiranya perlu. Ini bagi memastikan tiada kelompangan undang-undang berlaku sekiranya Akta Hasutan tahun 1948 dimansuhkan. Pihak polis akan terus mengambil tindakan terhadap mana-mana pihak yang melakukan kesalahan menghina, mempersenda atau memainkan isu-isu agama
sebarang pendaan terhadap jenis hukuman hanya boleh diputuskan setelah kajian selesai. Bagi mengekang kegiatan ini, agar tidak terus berleluasa, Kementerian Dalam Negeri akan meningkatkan program kesedaran kepada masyarakat supaya lebih peka dan sensitif terhadap sentimen perkauman, keagamaan dan institusi diraja melalui kempen-kempen kesedaran bersama dengan orang awam. Selain itu, Kementerian juga akan membuat kajian dan cadangan penambahbaikan ke atas akta-akta sedia ada supaya tindakan lebih berkesan dan menyeluruh dapat diambil oleh pihak polis terhadap mana-mana pihak yang terus membangkitkan isu-isu sensitif tersebut. Pihak polis juga telah menubuhkan unit pemantauan dan siasatan terhadap penyalahgunaan media sosial di peringkat daerah dan kontingen supaya tindakan segera dapat diambil sebelum isu-isu sensitif yang dimainkan oleh pihak terbabit merebak menjadi permusuhan antara agama dan juga bangsa. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Sila Kota Tinggi, soalan tambahan pertama. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, saya nakkan maklumat. Boleh Yang Berhormat Menteri beritahu dengan saya, berapa bilangan laporan yang melibatkan penghinaan agama-agama ini bagi tahun 2019, berapa banyak kes yang telah dituduh dan dijatuhkan hukum, dan daripada jawapan Yang Berhormat Menteri berikan pada kita tadi, mengatakan bahawa banyak yang telah dilakukan oleh kementerian, tetapi masih lagi berlaku dengan berleluasa. Jadi apa sebenarnya usaha tegas yang diambil oleh pihak kerajaan melalui kementerian untuk benar-benar mengekang peningkatan kes-kes mempersendakan agama-agama di negara kita ini? Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Sila, Tuan Menteri, satu minit. Terima kasih dengan soalan tambahan yang bersemangat daripada Kota Tinggi tadi. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, pecahan kesalahan seperti yang diminta oleh Yang Berhormat bagi tahun 2019, bagi tahun PDRM telah menerima 34 kes yang mana pecahannya adalah seperti berikut: 3 telah pun dijatuhkan hukuman, 6 sedang dibicarakan, 9 dalam tindakan Jabatan Peguam Negara, 4 masih lagi dalam siasatan Polis Diraja Malaysia, dan 12 di NFA ataupun No Further Action. Berkenaan dengan garis panduan, pada ketika ini Kementerian Dalam Negeri mempunyai SOP untuk menjalankan siasatan bagi kesalahan penghinaan agama berdasarkan peruntukan dalam Kanun Keseksaan, Akta Hasutan dan Akta Komunikasi dan Multimedia. Kementerian tidak akan berkompromi sebagaimana saya sebutkan tadi, sekiranya ada pihak-pihak yang cuba memainkan isu-isu yang telah saya sebutkan tadi, dan kita akan ambil tindakan yang tegas, khususnya mereka-mereka yang sering melakukan provokasi. Bukti dia, Tuan Yang Dipertua, kalau saya boleh jelaskan juga di sini, dari segi kaum, kalau boleh saya tambah, Melayu, sejak kita telah, kaum Melayu, kita telah ambil suspek yang telah kita ni, ada 7 orang, Cina 6 orang, India 6 orang, lain-lain 3 orang, bermakna ada 22 orang. Maknanya kalau tengok daripada apa yang kita telah siasat ini, merentasi batasan kaum dan agama, kalau mereka itu melakukan perkara-perkara yang boleh menyentuh sensitiviti agama dan kaum di negara ini, tindakan yang tegas akan kita ambil. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Saya ada ramai yang nak bertanya. Saya jemput Tumpah Yang Berhormat Sungai Petani. Terima kasih, Dato' Speaker. Perkara yang kita bincang ini amat-amat penting. Kerana kalau tidak terangi dengan betul, bukan sahaja rakyat akan bercakaran tetapi negara akan hancur. Adakah Menteri mempunyai pemikiran dan juga cadangan untuk menubuhkan mahkamah khas atau mencadangkan untuk ditubuhkan mahkamah khas untuk menyelesaikan isu-isu ini, kerana ianya amat sensitif dan mengambil masa untuk buat investigation dan prosecution. Jadi kalau ada mahkamah khas, menunjukkan government serius, dan ini juga hantar mesej kepada rakyat bahawa government juga serius. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih. Sungai Petani, sila. Terima kasih, Menteri. Satu minit. Terima kasih. Dengan soalan tambahan tadi, untuk makluman Yang Berhormat, setakat ini masih tiada lagi perancangan itu. Walau bagaimanapun, kita akan ambil maklum, kita akan bincang cadangan ini mungkin dibawa kepada kementerian sama ada jika ada perlu. Cuma untuk makluman, setakat ini masih tiada. Kerana apa yang berlaku pada hari ini, kita masih lagi ada akta-akta yang kita rasa masih boleh mengekang apa yang berlaku pada hari ini. Dan SOP yang sedia ada pun kita rasakan hari ini masih memadai.
masih belum lagi sampai ke tahap untuk kita perlu mewujudkan mahkamah khas untuk membicarakan isu-isu yang berkenaan dengan yang telah disebut tadi. Okay, terima kasih. Terima kasih. Mohon satu lagi. Mohon satu je. Saya beri ruang tambahan ketiga. Sila yang berhormat ber. Terima kasih yang berhormat. Saya difahamkan bahawa JAKIM telah mewujudkan unit pemantauan tentang isu yang berkaitan dengan fitnah dan sebagainya terhadap agama Islam itu. Dan saya difahamkan terdapat 5,000 aduan dibuat kepada JAKIM mengenai isu yang berkaitan dengan penghinaan kepada Rasulullah, penghinaan kepada agama Islam dan sebagainya. Jadi soalan saya, begitu banyak kes ini sedangkan di pihak kementerian hanya 34 seperti yang disebutkan tadi, bagaimana kerjasama? Adakah pihak Kementerian Dalam Negeri mengadakan kerjasama dengan pihak unit pemantauan JAKIM tadi supaya kes-kes yang dilaporkan kepada JAKIM boleh diambil tindakan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri? Dan yang keduanya, dulu kita difahamkan, dimaklumkan pihak kerajaan bercadang untuk mewujudkan satu akta baru iaitu Akta Kebencian Agama dan Kaum. Jadi setakat ini apakah statusnya? Sila, Timbalan Menteri, seminit. Terima kasih. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Berat tadi. Sebagaimana kita maklum, ya tadi saya sebut 34 kes yang dilaporkan kepada PDRM, dan jika ada sebagaimana Yang Berhormat sebut laporan ditujukan kepada JAKIM, JAKIM ini bukan di bawah Kementerian Dalam Negeri. Tetapi walau bagaimanapun, kalau ada laporan-laporan yang dibuat oleh pihak-pihak tertentu yang secara concurrently mereka melapor juga kepada JAKIM, maknanya kita akan ambil tindakan. Kita hanya berpandukan kepada laporan yang dibuat kepada Kementerian Dalam Negeri kerana ianya berada di bawah kementerian kita. Tetapi jika JAKIM memerlukan bantuan daripada PDRM, pastinya kita akan ambil. Cuma setakat ini masih tiada lagi. Proaktif lah. Saya tanya dari Menteri, kerjasama proaktif yang dilakukan. Kerjasama. Apa kerjasama? Apakah department kerjasama yang dilakukan setakat ini? Tidak ada. Tidak ada kerjasama ke? Jawapan kerjasama. Sebagaimana saya sebutkan tadi, kerjasama itu ada. Cuma kalau setakat ini, itu yang saya sebutkan tadi, yang sampai kepada pihak kita, pihak PDRM adalah 34. Pergilah cari lagi. Daripada juga, apa susah sangat itu? Terima kasih. Terima kasih. Timbalan Menteri. Untuk pertanyaan jawab lisan seterusnya, saya jemput Yang Berhormat Datuk Rozman Isri, Labuan. Terima kasih Tuan Yang Pertua, soalan Labuan nombor 7. Cila Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani atau Timbalannya menjawab. 3 minit. Tuan Yang Pertua, untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, Sabah sebagaimana lain-lain negeri di Malaysia mempunyai peranan yang penting dalam sektor pertanian. Tanah yang subur, muka bumi dan cuaca yang bersesuaian serta lautan yang luas menawarkan kekayaan sumber yang boleh diteroka untuk penghasilan bahan makanan di Malaysia. Pada masa kini, pihak kerajaan memberi fokus untuk menjadikan sektor pertanian sebagai sektor yang moden dan berdaya maju menerusi usaha meningkatkan pelaburan oleh pihak swasta sama ada pelaburan langsung domestik atau asing serta pelaporan timbal balik. Bagi negeri Sabah khususnya, pihak kerajaan sedang merangka kerjasama strategik bersama dengan kerajaan negeri dalam mengenalpasti bidang pertanian yang berdaya saing untuk melonjakkan produktiviti di negeri Sabah. Umpamanya contohnya seafood, contohnya rumpai laut, tenusu dan juga bird nest dan sebagainya. Beberapa langkah telah dilaksanakan oleh kerajaan bagi menarik pelaburan swasta. Antaranya adalah pemberian insentif fiskal iaitu kemudahan galakan cukai bagi projek pengeluaran bahan makanan yang diluluskan di bawah Akta Percukaian Pendapatan 1967. Insentif ini dalam bentuk potongan dan pengecualian cukai yang diberikan untuk menarik penyertaan syarikat dan meningkatkan pelaburan pihak swasta di dalam industri agro makanan. Dalam hal ini, syarikat-syarikat yang berkelayakan di negeri Sabah adalah disarankan agar memohon insentif tersebut kepada kerajaan. Ramai di antara kita ini tidak tahu bahawa sebenarnya pelaporan dalam sektor agro makanan dalam pertanian mempunyai banyak insentif. Saya nak terangkan lagi tentang insentif-insentif.
Tadi saya telah terangkan insentif pengecualian cukai di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967 yang boleh dimohon melalui MOA. Taraf perintis boleh dimohon melalui MAIDA. Elawan cukai pelaburan boleh melalui MAIDA juga. Elawan peningkatan ekspor boleh dimohon melalui LHDN. Insentif khas peningkatan ekspor boleh dimohon melalui LHDN. Elawan pelaburan semula melalui LHDN. Dan juga elawan modal dipercepatkan juga melalui LHDN. Ini bermakna bahawa dalam sektor pertanian dan agro makanan, kita menawarkan, kerajaan menawarkan pelbagai insentif dan juga pengecualian cukai dan sebagainya kepada pelabur-pelabur baik dalam domestik dan juga antarabangsa. Saya rasa ini kurang difahami oleh syarikat-syarikat dan juga petani-petani tentang galakan-galakan tersebut, dan saya ingin mendekatkan, memaklumkan melalui Dewan ini bahawa pelbagai insentif ditawarkan kepada para petani dan juga pengusaha. Selain daripada itu, beberapa strategi khusus telah disediakan oleh pihak kerajaan dalam menggalakkan pelaburan, di mana antaranya ialah memberi insentif bukan fiskal seperti penyediaan infrastruktur jalan raya, sistem pengaliran dan saliran telekomunikasi bagi menarik pelabur untuk memasuki ke kawasan terutamanya di negeri Sabah. Tambahan lagi, proses pelaburan sektor pertanian di Malaysia juga boleh termasuk di negeri Sabah, juga diwawalkan melalui 7 pejabat perwakilan pertanian di luar negara dan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MAIDA. Usaha-usaha yang diambil dan dilaksanakan adalah bertujuan menjadikan Malaysia termasuk Sabah sebagai destinasi pilihan pelaburan dalam sektor pertanian. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri. Sila Labuan, soalan tambahan pertama, 30 saat. Terima kasih, Yang Berhormat Timbalan Menteri, atas jawapan yang diberikan. Sabah mempunyai kawasan tanah subur yang luas untuk pertanian. Dan pada masa yang sama, Sabah sangat perlu untuk mempertingkatkan ekspor pertanian untuk mengimbangi import dan membolehkan kos logistik import dan ekspor menurun di Sabah. Soalan saya, adakah YB Timbalan Menteri bersetuju bahawa Sabah masih kurang enabling infrastructures yang membuatkan ia menarik kepada pelabur besar seperti di Semenanjung yang juga mempunyai tanah yang luas dan subur? Dan apakah langkah-langkah kementerian untuk mengurangkan pertindihan peranan antara agensi persekutuan dan negeri? Untuk pengetahuan Yang Berhormat Timbalan Menteri, Kementerian Pertanian Sabah akan melancarkan blueprint pertanian Sabah minggu depan. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri, satu minit. Terima kasih. Terima kasih soalan tambahan. Sebenarnya Sabah mempunyai banyak kuasa dalam sektor pertanian, terutamanya di bawah kuasa Kementerian Pertanian di bawah negeri Sabah. Jadi Sabah mempunyai potensi yang sangat besar juga, dan saya setuju bahawa Sabah banyak mempunyai potensi. Ya, saya nak beri contoh di sini. Sebenarnya saya pernah lawat beberapa tempat di Sabah dan saya nampak bahawa pelaburan sememangnya ada. Contohnya di Ternakan Lembu di Sandakan Sabah, kita nampak bahawa ada pengecualian cukai juga insentif ya daripada kerajaan pusat, dan juga tanaman buah-buahan di Keningau Sabah, dan saya pernah melawat satu shrimp farm di Kapit Sabah juga ya, yang mendapat banyak insentif dan juga ekspor. Faktor infrastruktur, walaupun contohnya di Kapit bukan senang nak jalan semua lengkap, walaupun dia jauh sedikit daripada, tetapi pertanian di sana maju ya, saya nampak maju. Jadi faktor kudat sebenarnya dia mempunyai infrastruktur ini bukan satu penghalang ya, dan saya nampak bahawa dia berdaya maju, dan saya nampak dari segi kerajaan pusat kita akan bekerjasama dengan kerajaan negeri untuk mencari win-win formula. Ya, kerajaan pusat mungkin memberi insentif dari segi pengecualian cukai, dan kerajaan negeri mungkin mencari tanah yang sesuai untuk facilitate pelaburan, carilah satu kluster untuk memajukan sektor pertanian. Terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri. Simpul.
Ada daripada Sabah ke? Kalau tidak, sila saya jemput yang berhormat Jempol. 30 saat. Mr. Speaker, kerajaan telah memperuntukkan 43 million melalui bajet 20 ke arah pembangunan industri pertanian 4.0 bagi membangunkan baka berkualiti dan produktiviti yang tinggi. Soalan saya, bagaimanakah pihak kementerian akan membelanjakan 43 juta yang diperuntukkan di dalam bajet 2020 untuk tujuan ke arah membangunkan industri pertanian 4.0 bagi membangunkan baka yang berkualiti, produktiviti tinggi dan apakah bentuk teknologi serta kepakaran yang akan digunakan bagi menjayakan usaha tersebut? Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Terima kasih. Untuk industri 4.0, kita ingin memodernkan sektor pertanian kepada modern farming dan juga berteknologi tinggi. Salah satu adalah dari segi input pertanian, iaitu baka dan juga benih dan sebagainya. Ini memerlukan research yang bagus dan peruntukan yang digunakan oleh yang diperuntukkan kepada kerajaan. Kebanyakannya akan melalui research dan juga dari segi penghasilan benih-benih yang berkualiti. Jadi itu adalah dua fokus utama, research dan juga production dari segi bakar benih yang berkualiti. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Satu lagi. Dah jawab di saluran saya jemput Yang Berhormat Dato' Haji Ahmad Nazlan Idris Jerantut. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak mengambil kesempatan untuk mengalalukan ahli majlis dan ahli Dun Keranji Kampar Perak ke Dewan ini. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya untuk menyampaikan serangkap pantun. PRK Tanjung Piai membuka harapan kepada rakyat semua lapisan. Tuan Yang Dipertua keras bersopan. Soalan 8 perlukan penjelasan. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Menteri Pendidikan atau Timbalannya menjawab. 3 minit. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat atas soalan tersebut. Datuk Yang Dipertua, untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, secara purata PT-PTM perlu menyediakan peruntukan sebanyak RM3.7 bilion hingga RM4.3 bilion setahun untuk membiayai pinjaman kepada 180,000 orang peminjam baharu dan juga 420,000 orang peminjam sedia ada. Sehingga September 2019, PT-PTM telah meluluskan pinjaman berjumlah RM72.1 bilion kepada 3.14 juta peminjam sehingga mereka tamat pengajian. Daripada jumlah tersebut, sebanyak RM36.5 bilion adalah untuk peminjam di Institut Pendidikan Tinggi Awam IPTA dan sebanyak RM35.5 bilion untuk peminjam di Institut Pendidikan Tinggi Swasta IPTS. Daripada jumlah keseluruhan tersebut, sebanyak RM57.7 bilion telah dikeluarkan kepada peminjam. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Sila Jerantut. Terima kasih, Tuan-Tuan. Terima kasih, Yang Berhormat Tuan Menteri. Soalan tambahan saya ialah, apakah mekanisme terbaru pembaharik pinjaman PTPTN ini yang telah dikenalpasti oleh Kementerian hasil daripada sesi konsultasi bersama rakyat dan bilakah mekanisme baru tersebut akan digunakan serta bilakah model baru pinjaman bagi menggantikan PTPTN yang dikatakan tidak mampan ini akan dijalankan? Terima kasih. Sila, Tuan Menteri. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih atas soalan tambahan tersebut. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, seperti yang telah dijelaskan oleh Yang Berhormat Menteri Pendidikan bahawa selepas konsultasi yang telah dilaksanakan diadakan pada 16 Mei hinggalah 13 Jun 2019, kita juga telah membentangkan laporan tersebut kepada jawatan kuasa pengguru
urusan hutang dan liability sebanyak dua kali, iaitu pada 1 hari bulan Ogos tahun ini dan juga pada 20 Ogos 2019. Tetapi kita telah KPN telah diminta untuk mewujudkan satu jawatan kuasa untuk membuat kajian yang lebih terperinci, bukan sahaja terhadap PTPTM tetapi juga tentang pendidikan percuma dan segala isu yang berkaitan tentang pengajian tinggi. Oleh sebab itu, kita tak ada satu tempoh masa baharu ataupun mekanisme baharu yang telah diputuskan oleh Jemaah Menteri. Jadi tak ada satu tarikh baharu untuk pelaksanaan dan mekanisme baharu itu juga belum ditentukan lagi. Sekian jawapan saya. Sila. Ada saya jemput yang ke berhormat Alu Gajah. Maaf, Masjid Tanah. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Speaker. Saya ingin bertanya, Tuan Speaker macam mana boleh lupa Alu Gajah dan Mike Tanah? Kita pergi Pakistan bersama-sama. Kena tekan mic baru saya nak. Okey, saya ingin bertanya pada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Kita tahu antara mekanisme yang terbaik yang pernah digunapakai oleh kerajaan terdahulu adalah dengan menghalang peminjam-peminjam yang gagal engkar dan cuai ini untuk yang membayar untuk dihalang keluar negara. Walaupun ianya bertentangan, maksudnya against dengan manifesto. Tidakkah pihak kerajaan memikirkan itu adalah kaedah yang terbaik dan sebanyak 430,000 peminjam yang telah dikeluarkan pada senarai hitam untuk keluar negara ini, bagaimana? Adakah mekanisme yang sama juga perlu dipertimbangkan supaya kutipan sebentar tadi Yang Berhormat Timbalan Menteri telah sebut yang begitu tinggi dapat membantu peminjam-peminjam yang lain agar mereka dapat pergi ke meneruskan pengajian mereka tanpa sebarang halangan dan dapat bantuan daripada kerajaan? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Terima kasih Dato' Speaker, terima kasih Ahli Yang Berhormat Majlis Tanah. Terima kasih atas cadangan tersebut, tetapi seperti yang saya sebut tadi, oleh sebab mekanisme baharu ini belum diputuskan oleh Jemaah Menteri. Jadi mekanisme baharu mana satu, sama ada kita nak bawa balik travel ban itu ataupun mekanisme baharu akan dilaksanakan, semua tak ada keputusan mutamat lagi. Jadi saya tak boleh bagi apa-apa jawapan sama ada kita akan bawa balik atau tidak, tetapi itu memang salah satu cadangan yang kami ada terima, tetapi sama ada setakat ini kita memang tidak berhasrat untuk membawa balik travel ban tersebut, tetapi kita akan tunggulah jawatan kuasa khas itu untuk buat satu kajian yang lebih terperinci supaya kita boleh menentukan bagaimana ataupun apa mekanisme baharu yang akan diperkenalkan untuk mengganti mekanisme sekarang. Sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sekarang saya jemput seterusnya. Minta satu lagi soalan bolehkah? Sila, saya jemput Yang Berhormat Rantau Panjang. Terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih. Soalan tambahan saya ialah, saya ingin tahu berapa ramaikah yang masih gagal membayar pinjaman ini di kalangan peminjam-peminjam PTPTN sehingga sekarang. Dan kalau kita melihat dalam manifesto PH yang meletakkan janji apabila pendapatan mencapai angka 4,000 baru bayar. Jadi sejauh mana pelaksanaan manifesto ini dalam Kerajaan Pakatan Harapan? Sila, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk, Ahli Yang Berhormat. Untuk jumlah peminjam yang setakat ini sepatutnya bayar tetapi tak pernah bayar, setakat ini bilangan peminjam adalah sebanyak 375,000 orang, 975 orang yang tak pernah bayar setakat ini. Tentang pelaksanaan manifesto, untuklah hanya meningkatkan gaji sampai 4,000 baru perlu bayar. Seperti yang saya menjelaskan tadi, kita belum buat satu keputusan mutamat, tetapi memang Pakatan Harapan akan mencari kaedah yang terbaik untuk menunaikan segala janji dalam manifesto kita. Terima kasih. Timbalan Menteri. Pertanyaan jawab lisan seterusnya saya jemput Yang Berhormat Datuk Haji Shahbudin Yahya, Tasik Gelugok. Terima kasih Tuan Sri Pengerusi Yang Dipertua. Soalan saya nombor 9. Sila Menteri Mestek atau Timbalan menjawab 3 minit. Tuan Yang Dipertua, untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, keperluan untuk mengadakan pusat kajian
dan pusat koordinasi khusus adalah satu cadangan yang baik. Cadangan ini akan diteliti dan akan mengambil kira dapatan kajian bagi isu pencemaran di Pasir Gudang dan Sungai Kim Kim. Buat masa ini, pihak kementerian menyeleras hasil kajian melalui Pusat Maklumat Sains dan Teknologi Malaysia, MASTIC, manakala pemantauan dan penguatkuasaan oleh Jabatan Alam Sekitar, JAS, bagi mengenal pasti punca dan pemantauan kualiti alam sekitar. Pihak kementerian melalui Jabatan Alam Sekitar telah melaksanakan program pengawasan kualiti alam sekitar, Environmental Quality Monitoring Program, untuk memantau tahap kualiti alam sekitar yang merangkumi udara, air sungai dan air laut. Data-data pengawasan kualiti alam sekitar ini dipantau dan diselaraskan melalui Pusat Data Alam Sekitar. Manakala bagi mencegah pencemaran, kerjasama antara pihak kementerian melalui JAS dengan agensi-agensi berkaitan sungai dan udara seperti kerajaan negeri, pihak berkuasa tempatan, badan kawal selia air negeri dan agensi-agensi kerajaan lain untuk menangani dan mencegah pencemaran dari berlaku terutama di kawasan berisiko tinggi. Dari segi perancangan jangka masa panjang untuk memantau tahap pencemaran udara, JAS akan mensyaratkan pihak industri supaya mengisytiharkan beban pelepasan ke udara, declare emissions loading secara dalam talian dan dihubungkan terus dengan sistem pemantauan JAS. Terima kasih. Terima kasih, Timbalan Menteri. Sila, soalan tamu pertama. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Kalau kita melihat isu pencemaran bagi semua keadaan udara, air, darat dan sebagainya masih lagi merupakan isu yang kronik yang sentiasa berlaku dan bukan sahaja di Johor yang berlaku baru-baru ini tetapi ianya berlaku di seluruh Malaysia. Jadi apa yang saya ingin dapat satu kepastian daripada pihak kementerian, berapakah peruntukan yang telah disediakan untuk tujuan mengatasi dan juga mengendalikan isu pencemaran sungai dan juga pencemaran udara darat sebagaimana yang telah dijelaskan, dan apakah hasil siasatan terkini dalam serta tindakan yang diambil kepada pihak-pihak yang terlibat bagi isu pencemaran di Pasir Gudang dan Sungai Kim Kim? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri, satu minit. Terima kasih atas soalan tambahan. Untuk saya hanya ada data untuk perolehan semua alat dan stesen untuk tahun 2019 iaitu ringgit Malaysia 12.8 juta manakala hasil siasatan dan sebagai yang diminta untuk soalan kedua itu tidak ada dengan saya sekarang. Saya akan bagi jawapan bertulis kepada Ahli Yang Berhormat. Terima kasih. Baik. Terima kasih. Ada soalan tambahan kedua? Kalau tidak, saya teruskan kepada pertanyaan jawab lisan yang seterusnya. Dijemput Yang Berhormat Datuk Sri Rizal Marikan, Naina Marikan, Kepala Batas. Tuan Ketua, soalan saya nombor 10. Sila, Menteri Miti atau Timbalannya. Terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kepala Batas atas soalan tentang RCEP ataupun Regional Comprehensive Economic Partnership. Perjanjian RCEP merupakan satu usaha negara-negara ASEAN untuk mengukuhkan integrasi ekonomi dan juga meningkatkan fasiliti perdagangan intra-ASEAN dan juga rakan-rakan dialog iaitu ASEAN Plus 6 dengan China, Jepun, Korea, Australia, New Zealand dan India. Sejak rundingan dimulakan pada bulan Mei 2013 sehingga September 2019 iaitu yang dikendalikan di Danang baru-baru ini, sebanyak 28 pusingan rundingan telah diadakan dan sehingga kini rundingan RCEP telah berjaya memuktamadkan 11 bab ataupun working groups dengan izin iaitu kerjasama ekonomi dan teknikal, Ecotech, perusahaan kecil dan sederhana SME, Procedure Customs dan juga Fasilitasi Perdagangan CPTF, Institutional Provisions, Kumpulan Kerja Standards, Technical Regulations dan juga Conformity Assessment Procedures, TRACAP dengan izin, Sanitary dan juga Phytosanitary, SPS dengan izin, perolehan kerajaan ataupun government procurement yang tidak melibatkan akses pasaran dan hanya bertujuan untuk berkongsi maklumat dan ketelusan,
perkhidmatan telekomunikasi ataupun TEL, harta, hak harta intelek ataupun IPR, isu undang-undang dan institusi LII dan juga perdagangan barangan ataupun TIG. RCEP dapat memberi banyak manfaat kepada Malaysia, antaranya boleh saya nyatakan di sini adalah peraturan-peraturan dan juga prosedur yang berbeza di bawah setiap FTA ASEAN dapat diselaraskan dengan lebih teratur di bawah RCEP. Sektor swasta berpandangan bahawa penyelarasan prosedur di bawah RCEP adalah penting kerana prosedur, perbezaan prosedur akan menyebabkan kerumitan perdagangan memandangkan mereka perlu mengikut prosedur yang berlainan bagi setiap FTA ASEAN dengan rakan dagangan. Perbezaan prosedur juga melibatkan kos tambahan dan masa yang lebih panjang dalam urusan perniagaan. Selain itu, RCEP juga menyediakan peluang untuk memperoleh bahan mentah yang berkualiti pada harga yang lebih murah dari pelbagai sumber negara ahli RCEP yang boleh digunakan dalam perkiraan bagi pematuhan kepada peraturan tempat asal ataupun Rules of Origin, ROO. ROO merupakan kaedah yang digunakan bagi menentukan produk yang dihasilkan dapat menikmati tarif keutamaan di bawah RCEP. Akhir sekali, Malaysia juga akan menikmati akses dan juga liberalisasi pasaran yang lebih baik berbanding dengan komitmen yang sedia ada di bawah kerangka FTA ASEAN. Bagi Malaysia, ini adalah amat penting kerana masih terdapat peluang pasaran ekspor yang masih belum diterokai sepenuhnya oleh peniaga-peniaga Malaysia. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Tuan Menteri. Sila Kepala Batas. Soalan tambahan pertama 30 saat. Baik, terima kasih Tuan Pertua. Memang benar apa yang Yang Berhormat Menteri sebut tadi, bahawa RCEP ni in the absence of TPPA, dia adalah satu kerja, kerangka kerjasama ekonomi yang bagi saya amat signifikan kerana membabitkan a combined GDP of 200 trillion ringgit, 30% of the entire global trade dan juga 26% of FDI from all over the world. Cuma saya nak tanya, baru ni ada laporan yang dikeluarkan oleh STAR yang menyatakan bahawa Yang Berhormat Menteri ada menghantar surat to state a withdrawal of a position yang diberi komitmen pada peringkat awal. Katanya bahawa ini telah menyebabkan ada a feeling of dismay di kalangan ASEAN member states. Jadi saya nak tahu apakah chapter rundingan yang dikatakan yang diambil keputusan oleh pihak kementerian untuk withdraw ataupun backtracking. Yang keduanya, adakah kementerian, sebab saya fikir yes, tidak semacam TPPA, kita dulu kita ada some kind of libat urus dengan parlimen. Kita ada bipartisan caucus. Adakah kementerian berhasrat nak menggunakan roadmap yang sama agar semua ahli-ahli parlimen juga mengetahui isi kandungan rundingan yang dibuat dalam RCEP ni? Terima kasih. Sila, Yang Berhormat Menteri, satu minit. Merujuk kepada soalan berkenaan dengan laporan STAR, isu korespondens menteri dengan menteri perdagangan di negara lain adalah secara sulit. Jadi saya rasa tidak sesuai untuk buat spekulasi tentang niat dan juga kandungan surat-surat tersebut. Untuk soalan yang kedua, memang kementerian ada boleh mengambil kira cadangan untuk memulakan ataupun mewujudkan satu caucus untuk perbincangan implementasi RCEP jikalau ada demand ataupun ada permintaan daripada backbencher. Terima kasih. Terima kasih. Sila, soalan tambahan kedua, Bagan Serai. Terima kasih Tuan Speaker. Malaysia ini sebuah negara kecil yang amat bergantung kepada perdagangan antarabangsa. Dan dalam kemelut pertempuran perdagangan antara US dan China ini, apakah perancangan Malaysia untuk pastikan RCEP ini akan menjadi lebih baik untuk Malaysia? Yang pertama. Dan adakah kajian dilakukan untuk RCEP ini sama seperti apa yang Malaysia buat untuk TPP dahulu? Dan akhirnya, adakah dikaji pro and cons ataupun manfaat dan mudaratnya jika kita terlibat dalam RCEP nanti? Sila, Yang Berhormat Menteri, satu minit. Untuk menjawab soalan yang ketiga, dari segi cost benefit, memang ada institusi kerajaan termasuk Bank Negara yang telah membuat
membuat kajian dan juga membuat hitungan sama ada cost benefit ini adalah positif dan memang adalah ketara bahawa RCEP membawa kesan yang lebih banyak positif daripada negatif. Untuk menjawab soalan tentang isu US-China trade war ini, saya rasa RCEP adalah penting oleh kerana ada kebimbangan di kalangan dunia di mana mungkin ada niat beberapa negara untuk mengurangkan kebergantungan kepada perdagangan antarabangsa. Dan jadi signal yang penting yang kita mesti berikan kepada pasaran global ialah bahawa Malaysia dan juga ASEAN dan juga rakan perdagangan yang penting termasuk negara seperti China dan India memang berkomited untuk terus dengan agenda untuk mengukuhkan sistem perdagangan antarabangsa. Terima kasih. Terima kasih Timbalan Menteri. Jelebu balik semula. Ya. Pertanyaan jawab lisan seterusnya saya jemput Yang Berhormat Tuan Larisang Julau. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Soalan saya nombor 11. Hello, Menteri Pertanian Industri Asas Tani Dato' Timbalan menjawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih daripada Julau. Daripada 8 juta hektar tanah pertanian dalam negara, sektor agro makanan hanya meliputi 0.75%, iaitu 7.5% daripada jumlah tersebut, iaitu lebih kurang 600 ribu hektar sahaja adalah tanah untuk agro makanan. Kebanyakan tanah pertanian ini terletak di kawasan luar bandar berbanding dengan kawasan bandar. Sehubungan itu, kawasan luar bandar berperanan besar sebagai pembekal komoditi agro makanan utama negara. Berbekalkan kepada peratusan kawasan luar bandar yang tinggi, negeri Sabah dan Sarawak boleh memainkan peranan yang lebih aktif sebagai pengeluar utama komoditi agro makanan negara. Bagi tahun 2018, sumbangan negeri Sarawak kepada KDNK sektor pertanian negara adalah tertinggi, iaitu pada kadar 16.5%, manakala negeri Sabah pada kedudukan ketiga dengan kadar 13.8%. Kedua-dua negeri ini juga merupakan di antara pengeluar utama komoditi agro makanan seperti tanaman industri, seperti kopi, teh, cendawan dan rumbia dan pokok sagu. Tanaman kontan, ternakan ayam dan babi serta perikanan pantai dan laut dalam. Berdasarkan kepada statistik ini, kerajaan akan terus meningkatkan peranan negeri Sabah dan Sarawak dalam menjamin bekalan makanan negara di masa hadapan menerusi pelbagai inisiatif pembangunan seperti berikut. 1. Membangunkan pusat pengumpulan dan pengedaran seperti Pusat Pengumpulan Ladang, PPL, yang terletak sama ada di dalam atau berhampiran kawasan pengeluaran dengan menyediakan kemudahan infrastruktur bagi mengumpul dan menyediakan produk sebelum dipasarkan. 2. Menggalakkan petani menceburi pelbagai projek agro makanan yang bernilai tinggi seperti durian, madu, kelulut, cendawan, herba, aquaculture, rumpai laut dan sarang bulung walit. 3. Melantik golongan petani sebagai usahawan pemasar di mana golongan petani atau anak-anak mereka digalakkan untuk memasar sendiri produk-produk keluaran mereka dengan menggunakan medium ICT serta menerokai industri hiliran seperti menjadi usahawan industri asas tani. 4. Menggalakkan penyertaan golongan belia luar bandar melalui program agropuna muda supaya menceburi bidang pertanian moden dan menceburi sektor agro pelancongan di mana kawasan luar bandar mempunyai daya tarikan tersendiri kepada masyarakat bandar dan pelancong asing. 5. Melaksanakan pembangunan dua kawasan pembangunan perpadu, pertanian bersepadu, AIDA di Batang Lupa di Sarawak dan Kota Belud di Sabah sebagai jelapang padi negara yang baru. 6. Meningkatkan pengeluaran dalam sektor perikanan menerusi pengukuhan dan pengurusan perikanan tangkapan, menaik taraf infrastruktur dan prasarana pendaratan ikan, menguatkuasakan pemantauan kawalan dan pengawasan dan memperkasakan industri aquaculture. Dan 7. Meningkatkan pengeluaran sayur-sayuran menerusi pelbagai inisiatif tanaman seperti perluasan kawasan tanaman,
penggunaan teknologi pertanian moden dan sebagainya. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Menteri Sila Julau, soalan tambahan pertama. Soalan tambahan. Menyentuh mengenai isu keselamatan makanan di dalam roundtable discussion Khazana Research Institute mengenai keselamatan makanan yang dianjurkan bulan Ogos lalu, Profesor Dr. Jomo Kwame Sundaram telah memberikan pandangan bahawa keutamaan harus diberikan kepada memastikan harga yang berpatutan buat makanan-makanan yang sihat dan berkhasiat sebagai kayu ukur keselamatan makanan negara berbanding dengan izin rice self-sufficiency. Apakah respons kementerian mengenai pandangan ini? Sila, Timbalan Menteri. Satu minit. Terima kasih. Dari segi security makanan, kita mengukur security makanan dengan empat aspek. Ya. Nombor satu adalah tentang ketersediaan, iaitu availability. Ya. Kedua adalah accessibility. Ya. Dan juga affordability. Dan ketiga, keselamatan dan khasiat, safety and nutrition. Dan keempat adalah kestabilan, stability of supply. Dari segi apa yang Profesor Jomo, dia telah memberi satu cadangan supaya kerajaan jangan terperangkap dengan old, what you call a very old mantra, ya, bahawa kita selalunya mengejar tentang SSL, self sustainable level, dan harus memberikan fokus kepada quality dan juga move up the value chain dan sebagainya. Itu adalah cadangan yang baik dan kerajaan selalu perlu mengimbangi antara all these cadangan-cadangan. Kita harus tahu bahawa at the end of the day, kita kena bertanggungjawab untuk membekalkan makanan yang berkhasiat dan juga stabil kepada warga Malaysia, 32 juta rakyat Malaysia. Dan kerajaan akan mengimbangi, ya, supaya kita, walaupun kita boleh ekspor, tetapi kita pun perlu mempunyai stokpil yang mencukupi supaya tidak berlakunya sebarang huru-hara, ya. Jadi kita akan fokus kepada bagaimana kita memastikan supply yang mencukupi kepada rakyat Malaysia. Itu fokus kita. Walau bagaimanapun, kita pun akan fokus kepada kualiti dan pendapatan para petani dan sebagainya. Itu antara kita kena mengimbangi pelbagai aspek sebelum kita buat keputusan. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Menteri. Soalan tambahan kedua, saya jemput Yang Berhormat Maran. Terima kasih. 30 saat. Dato' Yang Tua, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Timbalan Menteri, saya ingin bertanya. Kalau kita pergi ke Kawasan Bandar, banyak tapak-tapak projek pertanian ini, tak kira lah padi dan sebagainya, sebagainya tidak ekonomik, tidak viable. Kerana banyak apa ni subsidi ataupun bantuan-bantuan diberikan oleh kerajaan untuk membuat longkang, parit, fencing pagar dan sebagainya. Dan apabila projek ini diusahakan oleh petani dan melibatkan kontak terluar, dan akhirnya masa penuaian juga melibatkan kontak terluar, yang untung ialah kontak itu. Tetapi petani tidak berapa banyak, tak berapa yang dapat. Jadi apakah atau berapakah jumlah tanah-tanah yang dianggap projek ini tidak viable, tidak ekonomi, tapi masih dilaksanakan? Dan apakah langkah kerajaan untuk mencari jalan supaya cara lain diberikan kepada petani? Mungkin kita boleh masukkan pada mereka 100 ribu umpamanya dalam bank, tapi jangan keluarkan, bagi mereka faedah supaya mereka boleh buat kerja lain dan tanah ini tidaklah diusahakan dengan cara yang merugikan kerana adanya subsidi dari kerajaan. Terima kasih. Terima kasih, Maran. Sila. Terima kasih soalan daripada Maran. Sebenarnya kerajaan kita sekarang tengah berusaha untuk melaksanakan land consolidation. Kerana kita tahu bahawa kalau mereka buat secara petak-petak kecil, ia memang tidak mempunyai sebarang dia tidak mempunyai economic of scale. Maka petani-petani, terutamanya petani sawah, mereka kekal sangat miskin. Jadi tetapi kalau dengan cara land consolidation, petani-petani mereka boleh pilih beberapa model. Ada empat model yang kita cadangkan. Kalau mereka pilih, contohnya, kalau mereka boleh buat melalui PNK, PPK, melalui Persatuan Peladang, Pertubuhan Peladang Kawasan,
mereka buat sesama sendiri dan economic of scale ada, mereka boleh melabur daripada jentera yang lebih maju. Apabila mereka jual, mereka mempunyai bargaining power yang lebih baik. Kualiti dan juga hasil itu lebih lebih baik, maka mereka boleh mendapatkan keuntungan lebih banyak. Jadi ini adalah contoh kita bagaimana kita membantu petani meningkatkan pendapatan. Satu lagi yang kita tengah, ini adalah program baru di mana kita menggalakkan penanaman mixed farming. Kerana kita tahu bahawa hanya bertumpu kepada satu pertanian, dia akan merugikan. Bukan merugikan, maksudnya dia terikat dengan harga pasaran. Harga pasaran itu naik dan turun. Apabila mereka turun, semua, maka segala titik usaha mereka hilang begitu sahaja. Jadi dengan adanya mixed farming, dia ada bergantung kepada beberapa jenis tanaman. Contohnya kalau di kawasan padi, mereka selain pada tanam padi, kalau sikit-sikit boleh tanam kelapa atau sayur-sayuran, ini akan meringankan dan juga memberi keuntungan yang lebih baik kepada para petani. Ini adalah model yang kita tengok. Satu adalah land consolidation, kedua adalah mixed farming. Terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Kita jawab di sana seterusnya, saya jemput Tuan Syahri Zulkarnain Abdul Kadir Setiu. Datuk Ketua, soalan nombor 12. Sila, Menteri Mestek atau Timbalannya menjawab. Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, di bawah dasar teknologi hijau negara, teknologi hijau merujuk kepada produk, peralatan atau sistem yang memelihara alam sekitar dan memberi perhatian kepada kriteria seperti meminimumkan degradasi kualiti persekitaran, mempunyai pembebasan gas rumah hijau yang rendah atau sifar, selamat untuk digunakan, menyediakan persekitaran sihat dan lebih baik untuk semua hidupan, menjimatkan tenaga dan sumber asli, serta menggalakkan sumber yang boleh diperbaharui. Bagi sektor pengangkutan, peratusan penggunaan teknologi hijau adalah seperti yang berikut. Jumlah keseluruhan untuk sektor pengangkutan kenderaan, bateri electric vehicle dan hybrid ialah sebanyak 65,739 buah. Daripada jumlah itu, 97% atau 63,936 unit merupakan kenderaan jenis hybrid dan lain-lain, manakala 3% atau 1,803 ialah jenis BEV. Di bawah skim pembiayaan teknologi hijau GTFS 1.0, 1% atau 5 projek daripada projek yang dibiayai adalah di bawah sektor pengangkutan. Jumlah pembiayaan untuk sektor pengangkutan ialah sebanyak RM25,230,000. Program Mai Hijau mencatatkan sebanyak 27 produk dan perkhidmatan, menjadikan produk dan perkhidmatan pengangkutan hanya meliputi 1% dari jumlah 4,455 produk dan juga perkhidmatan. Bagi sektor pembangunan, pencapaiannya adalah seperti yang berikut. Di bawah skim pembiayaan teknologi hijau GTFS 1.0, sebanyak 1% atau 3 projek di bawah sektor bangunan diluluskan, iaitu bersamaan dengan RM31,452,000 pembiayaan yang telah diluluskan. Di bawah program Mai Hijau, 16% atau sejumlah 691 produk dan perkhidmatan telah didaftarkan di dalam direktori Mai Hijau dari tahun 2015 hingga 2019, manakala 2% atau sejumlah 48 produk telah menerima pensijilan dari Mai Hijau pada 2019. Sebanyak 5%, iaitu 3 projek di bawah kategori Green Investment Tax Allowance ataupun GITA projek, manakala 8 projek di bawah kategori Green Income Tax Exemption Services. Jumlah keseluruhan projek di bawah sektor pembangunan ini ialah sebanyak 11 projek pada 2019. Bagi sektor tenaga, I have a long jawapan. Saya teruskan ya. Sebanyak 85% atau 263 projek yang telah diluluskan pembiayaan di bawah sektor tenaga, termasuk kecekapan tenaga dan tenaga diperbaharui EE dan RE di bawah skim GTFS 1.0 dari tahun 2010
2010 hingga 2017 kesemua 29 projek atau 100% yang telah mendapat kelulusan GTFS 2.0 pada tahun 2019 adalah di bawah sektor tenaga, iaitu tenaga diperbaharui (renewable energy). Bagi program My Hijau, sebanyak 59% atau 2,646 produk dan perkhidmatan di bawah kategori tenaga disenaraikan di dalam Direktori My Hijau pada 2015 hingga 2019, manakala 80% atau 2,186 produk di bawah kategori tenaga telah tersenarai dalam program pensijilan My Hijau Mark pada tahun 2019. Di bawah program Gita Gite, 13% atau 28 projek di bawah EE, Energy Efficiency, 36% atau 75 projek di bawah RE, Renewable Energy, 51% atau 106 projek lain-lain adalah antara 210 projek yang telah menerima insentif di bawah Gita projek, 66% atau 4 projek telah menerima insentif di bawah Gita Asset, 25% atau 5 perkhidmatan EE dan 75% atau 15 perkhidmatan RE yang telah menerima pengecualian teks di bawah Gita pada 2016 hingga 2019. Bagi sektor air, sebanyak 14% atau 45 projek di bawah sektor air telah diluluskan. Baik, besok kembali 15 soalan telah pun dijawab oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan ketika ini. Anda baru saja menyaksikan Timbalan Menteri Tenaga, Sains, Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim sudah menjawab soalan daripada Ahli Parlimen STU mengenai kadar peratusan teknologi hijau yang diterima pakai dalam keempat-empat sektor, iaitu pengangkutan, pembangunan, tenaga serta air dan pengurusan sisa, dan apakah usaha yang dilakukan bagi mencapai dasar teknologi hijau negara. Baik, saya kongsikan kepada anda, ini antara jawapan yang telah pun diberikan oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan ketika waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri dan juga waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dewan dimaklumkan Malaysia meminta Amerika Syarikat supaya mengamalkan semula sistem multilateral dalam perdagangan negara berkenaan supaya perkembangan ekonomi positif boleh dilaksanakan. Menteri Kewangan Lim Guan Eng menjelaskan tindakan negara berkenaan mengenakan sekatan ekonomi dan tarif unilateral kepada negara-negara lain boleh mewujudkan konfrontasi ekonomi global. Baik, Dewan turut dimaklumkan ini soalan MQT kedua yang diajukan kepada Kementerian Luar. Dewan dimaklumkan Kementerian Berkenaan telah pun memulakan usaha untuk mengumpulkan maklumat penting berhubung penubuhan pejabat perwakilan diplomatik Malaysia ke Palestin yang akan bermastautin di Amman, Jordan. Ia termasuklah mengadakan perbincangan dengan kerajaan Jordan mengenai prosedur perundangan dan mengenal pasti lokasi spesifik penubuhan pejabat itu di Amman. Jelas Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah, pejabat itu hanya akan beroperasi secara rasmi setelah kesemua prosedur berkaitan selesai. Justru tiada sebarang tempoh masa yang ditetapkan untuk penubuhan kedutaan Malaysia ke Palestin di Amman, Jordan. Baik, soalan MQT pula dijawab sendiri oleh menterinya Zuraida Kamarudin, di mana beliau memaklumkan Kementerian Berkenaan akan membuat kajian semula perjawatan dan permohonan allowance tugas bagi pasukan khas seperti pegawai forensik. Selain itu, Kementerian juga akan mengkaji kadar bayaran insentif bomba anggota yang bertugas secara shift di mana kadarnya begitu rendah, iaitu 83 sen hingga RM1.10 sejam. Pihaknya juga akan memastikan grade jawatan pengarah negeri, pengarah bahagian serta ketua balai dinaik taraf, ekoran beban dan tugas pasukan bomba yang semakin mencabar ketika ini. Baik, anda boleh kembali mengikuti apa sahaja jawapan yang telah pun dijawab oleh Timbalan Menteri dan juga Menteri berkaitan menerusi platform cara dalam talian yang tertera di kaca TV anda ketika ini. Anda juga boleh mengikuti penggulungan rang Undang-Undang Perbekalan 2020 ataupun Belanjawan 2020 oleh beberapa lagi kementerian termasuk Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. InsyaAllah selesai saja waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan nanti. Saya difahamkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail sendiri akan menjawab ataupun menggulung perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2020 peringkat dasar bagi Kementerian Berkenaan. Anda boleh ikuti apa sahaja intipati yang akan dibangkitkan ketika sesi penggulungan perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2020 bagi Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Baik, seperti yang telah saya katakan tadi, ketika waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, ada beberapa fokus utama yang dijangka, yang telah pun diberi perhatian, menarik perhatian
perhatian antaranya adalah isu berkaitan berkenaan dengan peruntukan guru ganti yang serius ketika ini dan telah pun dijawab oleh Timbalan Menteri Pendidikan YB Teo Ni Ching ketika waktu pertanyaan menteri. Ada lagi mengenai sijil siap dan pematuhan atau sijil layak menduduki. Ini dijawab sendiri juga oleh Timbalan Menteri Pendidikan. Anda boleh kembali mengikuti kesemuanya menerusi platform yang telah saya nyatakan tadi. Baik, kita jumpa lagi minggu hadapan seperti biasa. Langsung dari Parlimen akan bertemu anda Isnin pukul 10 pagi. Nanti pukul 1, Mohan Chin dan Sami akan bersama anda untuk intipati lebih banyak dari Dewan Rakyat. Saya Indri Zahrohadian, salam hormat. Assalamualaikum.